وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat kita berkumpul dalam uh, dewan ini pada petang ini insya-Allah untuk uh, forum kita yang keempat bagi musyaka gasma ketiga dan saya mengalu-alukan uh, kepada uh, badan barisan peminta tinggi uh, gasma ahli-ahli gasma uh, asatizah daripada uh, perlis saizzan atau Mak Malaya terkenal dengan nama tu eh masya-Allah. Jadi kita petang ni insya-Allah akan berforum dan tajuk kita adalah tajuk bicara hati persatuan jemaah di mana kita. Baik. Dia asas kepada perbincangan uh, pembincangan ini insya-Allah adalah berkaitan macam yang uh, kita dengar daripada forum dari pagi tadi sampai sekarang uh, menjurus kepada masalah penyatuan dan kita tahu bahawa sebenarnya kita ni manusia ni tak boleh hidup secara bersendirian dan apa saja kehebatan yang kita ada kepakaran kita tak meluasi ke semua perkara. Atau dalam masyarakat yang kita ada ni tanpa adanya tukang angkat sampah kalau kita kata penting doktor penting. cikgu penting tapi tukang angkat sampah kadang lagi penting daripada yang lain. Sebab kerana kedudukan mereka ni menyebabkan orang lain sihat dan juga dapat hidup dengan tenang. Jadi nak tak nak dalam apa keadaan sekalipun masyarakat dalam ketenteraan kalau semuanya pegang pedang, siapa nak main panah? Kalau semua naik kuda, siapa nak masak? So basically tak boleh tidak memang akan keperluan kita kepada saling bantu-membantu dalam menyempurnakan akan gerakkan kita, Terutama kita ni semua mengaku yang kita uh, berkumpul bersatu untuk menegakkan kalimah Allah dan menjadikan kalimah Allah sebagai yang tertinggi dan kita nak supaya manusia mengikuti uh, mengikuti dan juga mematuhi agama berdasar kepada panduan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini boleh dikatakan semua ini adalah syiar kita. Inilah pegangan kita. Tapi dalam masa yang sama kita juga perlu mengakui bahawa kita tak boleh uh, untuk melaksanakan segala-galanya. Perlukan kepada satu sama lain. Dan setiap kumpulan yang kita kata apa jemaah atau pertumbuhan Islam yang wujud uh, yang mendukung sunnah ni semua sebenarnya ada kepakaran yang tersendiri yang tak boleh tidak perlu disatukan. Dan atas itulah Sebenarnya, uh, Gasma ditubuhkan untuk menyelaraskan agar segala gerak kerja tadi Kekurangan yang ada pada pihak A dibantu oleh B Apa yang B tak boleh, C akan tolong Semua benda tu adalah tujuan asal, utama Cuma ialah bila kita sebutkan bicara hati ni Yang kita perlu berterus terang lah uh, Macam dari beritahu tadi ke, keperbagaian, percanggahan yang akan timbul uh, Di antara kita Macam mana kita nak menyelaraskan Balik, -balik pada asal, kita tak boleh nak lari daripada per, perselisihan. Ha, kerana ada perselisihan tadilah kita ni hidup. Kalau anda kata tak ada perselisihan, tak ada pertembungan, sebenarnya kita tak boleh hidup. Macam kalau kita kata macam mesin kan, kita ada kita ada rantai uh, untuk motos motosikal ke basikal ke. Kalau rantai tak bercantum dengan dia punya gigi kepada uh, gear tersebut, tak berjalan lah. Tapi bila bergesel tu mestilah ada panas dia, ada terasanya, ada sekiannya. Tak boleh tidak tak boleh lari. Nah ya, itu adalah perkara utama yang insyaAllah kita cuba nak bincangkan petang ini agar kefahaman tu tersebut sampai kepada semua ahli ataupun kepada semua umat Islam kita di Malaysia ni yang peka terhadap kesatuan dalam uh, gerak kerja macam apa presiden Gasmas pernah sebut kita ni semua dah bekerja tapi tidak ada sama. Ha, sama tak ada. Kerja ada, sama tidak ada. Baik. Tapi sebelum uh, saya melanjutkan eh Uh, kita punya per perbincangan petang ni uh, suka saya untuk uh, memulakan uh, dengan memperkenalkan sebentar sedikit uh, panelis kita pada petang ni walaupun sebenarnya uh, mereka adalah memang terkenal tak payah terkenal pun, pun semua dah kenal insyaallah cuma mungkin boleh apa kita ingatkan siber sedikit uh, tentang uh, siapa mereka uh, yang di hadapan kita ni supaya uh, bila kita apa kita uh, bincangkan uh, dan juga apa bahaskan tentang mereka tak adalah timbul apa di sisi-sisi uh, ahli-ahli kita ni apa uh, tak faham kenapa apa orang-orang berkenaan yang bercakap ni berikan pendapat dia sebab ini berdasar kepada uh, pengalaman mereka yang banyak dalam apa dalam uh, bidang dakwah dan juga dalam perkara-perkara uh, berkaitan dengan uh, gerakan Islam itu bagi kita uh, menyampaikan sunnah baik Uh, mula sekali insya-Allah kita akan uh, jelaskan atau cuba terangkan berkenaan dengan penulis pertama kita uh, walaupun dari dari segi masalah uh, aturan ada timbul letakkan bismillah, Okey. Ni patut dah tukar bateri tadi. <laughs> Okey, ah uh, apa diletakkan sebagai penulis pertama sampai saya letakkan berdasarkan pada senioriti. Uh, okay, kita utamakan yang Uh, paling lama kemudian yang second lama kemudian yang baru uh, bukan bukan masalah lain tapi kita tahu ikut tuan rumah doktor Zaini tuan kira dia duduk daripada wakil tuan rumah sebenarnya uh, insyaallah kita akan mulakan jadi uh, yang sebelah kanan saya paling dekat adalah uh, doktor Abdul uh, doktor uh, ustaz doktor Abdullah Yasin atau lebih terkenal dengan Uday. Uh, nama manjanya Uday. Orang <laughs> kenal dengan Ustaz Uday. Okay? Baik. Yang mana beliau uh, dilahirkan pada 5 Julai 1946 okay. uh, Bersamaan dengan 5 bulan Syakban 1365 di Batam, Riau, Indonesia uh, Nama isteri saya tak sebut lah Anak lima orang, empat lelaki, satu perempuan Setakat ni, betul? Okay. Baik Cucu 13 ha, Cucu 13 Isteri masih satu lagi Akan datang tak tahu Kita kerap ke datang perlis ni Wallahualah berjadi <laughs> Baik uh, okay. Kini mustautin di kampung uh, Malaysia Raya, Sungai Besi okay. Uh, pendidikan beliau Beliau uh, ber, apa memperolehi uh, BA Pendidikan 1967-1971 Fakulti Ilmu Agama Jurusan Bahasa Arab di Institut Agama, Institu Agama Islam Negeri Sultan Sharif Qasim IAIN Suskor Pekanbaru Riau Indonesia Kemudian beliau melanjutkan pelajaran uh, LC di di uh, di, uh, di Universiti uh, Islam Madinah, Fakulti Dakwah dan Usuluddin 1972, 1976. Saya ha, baru lahir. 76 tu saya baru lahir. Saya yang termuda sebenarnya sekarang ni. Dr. Zaimi datang dia muda balik. Ha, untuk sekarang saya paling muda. Kemudian uh, beliau menyambung uh, master beliau pada 1980 di Fakulti Perbandingan Ilmu Fiqh di Universiti uh, Imam Muhammad Ibn Saud Riyadh Arab Saudi. Dan kemudian Uh, PHD uh, dan mendapatkan beliau title doktor uh, 1993 sampai 1995 di Islamic study uh, beliau ambil di American Coastline University Louisiana Amerika Syarikat. Dan beliau bekerja bergerak sebagai pendakwah di unit dakwah Islam Counselor uh, Kedutaan Saudi Arabia dari uh, di daripada 1980 sampai 2009. Uh, kemudian uh, beliau ah uh, bersara di situ dan mula bergiat sebagai pendakwah bebas. Sehingga sekarang lah Dan sekarang berang -berang -berang pengurusi majlis syurah uh, Gasma okay, Baik, uh, itu bagi kita kata Dr. Abdullah Yassin Dan kemudian uh, kita, kita lihat pula kepada Panelis kita yang kedua Iaitu uh, Terkenal dengan uh, Nama Dr. Abdul Rasid Abdul Rahman Atau Terkenal dengan Abu Anas Al-Madani Atau nama manja juga Okay. Yang mana Dr. Dr. Abdul Wasid lebih patut kita panggil Datuk Doktor sebab dia dah beliau telah memperolehi akan gelaran berkenaan dan kali ikutkan kalau dari asal beliau adalah Abdul Wasid bin Abdul Rahman lahir 1957 14 April okey di Pondok Sungai Durian Kuala Kerai Kelantan okey Uh, oh, kat sini tak sebut anak berapa orang eh, Tak apa, isteri masih satu Baik, Okey, jadi uh, beliau sebenarnya mendapat pendidikan awal di Madrasah Muhammadiyah, Pondok Sungai Durian, Kelantan. Beliau menyambung pengajian di Universiti Islam Madinah, uh, bidang syariah. Uh, beliau mempunyai ijazah uh, muda pada uh, tahun uh, 1995. Kemudian master pada tahun 2000 dan doktor falsafah dan 2005. Ya, yeah, uh, dan apa, beliau sebenarnya sebenarnya anak Melayu anak Malaysia ketiga yang perlu PhD uh, daripada Universiti Madinah orang ketiga terima eh jadi uh, kerjaya, kalau kita lihat kat sini, uh, penyelia penduduk Sungai Durian, Kuala Kerai uh, beliau pernah menjadi penasihat uh, uh, bagi uh, dakwah kerajaan Kelantan uh, bertugas, masih lagi ya, pensyarah uh, di Jabatan Syariah, Kolej Islam antarabangsa Sultan Ismail Petra, Kias uh, dan ada beberapa lagi panel uh, bagi, televisyen, TV9, uh, TV3 al kuliah dan banyak lagi beliau terlibat Uh, dan memang kita kata kedua-dua uh, panelis kita ni tak asing daripada kita uh, cuma itulah sebab sedikit saya cuba perkenalkan uh, berdasar kepada apa yang saya jumpa daripada internet <laughs> sebab cerita dia kalau kita macam saya kata tadi uh, mereka ni terkenal sangat Namanya saya tak cari tak tanya direct pun mana biodata uh, cari je internet dah jumpa dah banyak mana ketepatan uh, berkenaan dengan fakta tadi uh, mungkin kalau silap mereka akan betulkan insyaallah baik Okay, jadi, uh, tajuk kita yang petang ni, macam kita sebutkan tadi, ada Bicara Hati Persatuan Jemaah Di mana kita, kita kalau kita lihat, sebenarnya macam uh, asas untuk macam saya sebut tadi Untuk kita bekerjasama, ia adalah tuntutan agama Dari pagi tadi ditekan-tekankan berkenaan dengan bersatu itu, bergabung itu, bekerjasama itu Sebagai umat Islam adalah tuntutan dalam agama Islam Kita tak disuruh berpecah dan wa'tasimu bihabillahi jami'an wala tafarraqu. Banyak yang diperbagi tadi diingatkan kita. Memang kita ni disatukan hati, ada nikmat terbesar Allah berikan selepas iman dan Islam. Jadi dengan sebab itu, kita sebenarnya bila kita katakan macam gasma ni sendiri ingin untuk menyatukan, menyelaraskan perkara tersebut. Memang kita tahu bahawa dalam uh, apa yang dikatakan sebagai uh, uh, pengenalan tenggasma, gasma tidak akan mencampur kepada hal ehwal dalaman bagi semua pertubuhan yang berada di bawahnya tapi dia ingin menjadi payung penyatu di antara satu pertubuhan dengan pertubuhan yang lain itu asas yang kita nak tapi dekat sini mungkin kita boleh tujukan soalan pertama eh kepada uh, Dr. Abdullah Yasin kita yang kita kasihi uh, apakah yang dikendaki dengan persatuan jemaah kita di jemaah jemaah dah saya bersatu dan jemaah saya kawan kita jemaah dia sebenarnya kita sebut persatuan jemaah persatuan jemaah Okay. Uh, adakah sesuatu yang tuntut agama sebab so, kita ni ber ber berlain-lain macam kita ni ada seorang Cina ya ini India ya ini Kadazan ya ini Jawa Bugis dan sebagainya budaya kita kadang berbeza cara kita contoh macam kadang bercakap pun orang utara cakap lain sikit kalau orang selatan cakap lain sikit macam baru ni ada satu apa satu uh, counseling Orang pak mentua dengan menantu. Pak mentua cakap, saya faham menantu saya orang ni di utara. Dia memang cakap kasar macam ni. Saya tak ambil hati. Dia kata yang tu. Sebab memang kadang-kadang benda tu, yalah perbezaan tu akan timbul. Kalau pergi kat belah Kelantan, dia cakap macam mana pun kasar, tapi bunyi lembut. Nater, dia kata. Kan? Dia cakap binatang, tapi kalau kalau bunyi ke tengah lu garang. Natang mu kan. Kalau pula saya pasal kawan di Yaman lu, banyak kawan orang Kelantan, orang Terengganu. Jadi pun dengar bunyi cara cakap tadi. Dia kadang gaya cakap kita dan sebagainya. Budaya kita berbeza. Tapi bila sekarang ni bila kita kata kesatuan jemaah. Dan memang jemaah kita contoh macam katalah apa saya terlibat dengan dakwah non-muslim. Tak sama dengan pihak lain yang mungkin dakwah kepada tajuk perkara-perkara tentu ekonomi dan sebagainya. So sekarang ni bila kesatuan jemaah ni adakah dituntut dalam agama? Untuk kita dah buat kerja masing-masing ni kan? Perlukah kita bersatu? Itu yang kita nak minta daripada panelis pertama kita apa tuan agama untuk kita pada perkara berkenaan 10 minit insyaallah ya Allah tak okay, boleh jaga masa Okey, oleh kerana saya jadi moderator, saya diktik semua panelis kita duduk. Letih kot nak bangun tiga 4 kali. Saya tengok dia tadi lagi. Kenapa dah buat macam ni? Ya, okay. dia duduk. Okey. Fadal. Nah. <laughs> Allahu Akbar. Terima kasih kepada uh, moderator yang mengizinkan untuk duduk. Malumlah orang dah tua. Orang lama, ya. Kalau lahir tahun 46, maknanya saat ini dah 77 tahun. Tapi bukan bermakna lebih tua, banyak ilmu. Tidak. Hanya pada umur saja. Baiklah. Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Saudara moderator yang saya hormati, yang saya muliakan, Al-Fadhil Ustaz Dr. Abu Anas, Hadirin dan hadirat Yang saya muliakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bila kita bercakap tentang jamaah Yang kita perlu bersama Saya ingin ambil kata-kata Abdullah bin Mas'ud ketika beliau mengatakan al-jama'atu ma wafaqal haq wa in kunta wahdak jamaah itu segala yang bersesuaian dengan kebenaran walaupun kamu seorang diri Sebab kebenaran itu bukan ditentukan oleh ramai. Ya. Sebagaimana saya sentuh sikit semalam. Perlis negeri yang paling kecil dibanding negeri-negeri lain. Apakah negeri-negeri besar itu benar-benar belaka? No. Yang ada perkampungan sunnah dan memperjuangkan sunnah sungguh-sungguh perlis justru yang paling kecil. Sebab dalam Islam, sebagaimana yang diperkatakan oleh ahli panel pagi tadi, demokrasi barat itu tak semestinya sesuai untuk kita. Suara terbanyak, no. Allah berfirman pada ayat 116 surat Al-An'am, A'udzubillahimina syaitanirrajim wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah bila kamu patuhi majoriti manusia niscaya mereka akan menyesatkan kamu maknanya kebenaran itu bukan terletak pada majoriti Eh, apa yang dikatakan oleh Abdullah bin Mas'ud al-jama'atu ma wafaqal haq wa in kunta wahda. Jamaah itu ialah apa saja yang menepati kebenaran walaupun anda seorang diri. Oleh sebab itu, saya selalu ingatkan para jamaah. Jangan karena kita di Malaysia ini yang mau ikut Quran dan Sunnah jumlahnya sedikit berbanding yang lain-lain. Jangan kecil hati. Sebab kebenaran itu bukan terletak, tak semestinya terletak pada yang majoriti. Selain itu ditinjau dari sudut lain, kita memang disuruh dalam Islam agar amal jama'i, amal jama'i bekerja bersama-sama untuk menegakkan kebenaran. Disebabnya antara lain kata para ulama' Walaupun kita seorang diri ketika salat membaca surat Al-Fatihah. Ketika memohon kepada Allah, kita tidak memohon ihdini eh siratal mustaqim, tunjuki aku jalan yang lurus. Tapi kita gunakan eh dinas siratal mustaqim, tunjuki kami. Bukan kita seorang diri saja. Begitu juga dalam surat Al Asri Allah Subhanahu Wa Taala ketika menyebut Innal insana lafi khusrin illa Sesungguhnya seluruh jenis manusia dalam kerugian kecuali Nah ketika membuat pengecualian itu Allah tidak sebut dalam bentuk mufrad Illa alladhina amanu jama' Wa amilu salihat jama' watawasau bil watawasau bis sab semuanya dalam bentuk jamak semua ini memberi isyarat kita kalau dalam perhimpunan atau dalam berjuang hendaklah bersama-sama sebagaimana yang disebut oleh moderator tadi tidak ada seorang manusia yang sempurna all round tahu segala-galanya Nah kalau definisi jamaah tadi apa saja yang bersesuaian dengan kebenaran al-haq. Nah kita mesti kembali. Kita mesti tahu al-haq itu dari mana. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Baqarah 147 Al-haqqu mir Rabbi. Alataku nan muntarin. Kebenaran itu datangnya dari Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi. Itu sebabnya para pendakwa. Itu sebabnya para pendakwa. Kita semua para pendakwa. Yang disampaikan atau yang disuruh oleh Allah agar disampaikan watawa saubil hak. Tidaklah kamu berpesan-pesan dengan al-haq. Kata ulama tafsir Allah tidak sebut wa tawasaw bil aql. Hendaklah kamu berpesan-pesan dengan apa yang kamu fikirkan akalmu, no? Itu sebabnya berapa banyak hari ini pendakwah-pendakwah dalam memberi bimbingan kepada para jemaah masing-masing pakai akal, pakai akal, pakai akal, pakai akal. Kadang-kadang tak menyebut pun mana ayat Quran, mana hadis Nabi. Itu bercanggah. Sangat bertentangan dengan konsep yang ada dalam surat Al-Asr. Surah Masya Allah. Ahlan wa sahlan. Ana teruskan. Sebenarnya ini, ini profesor tadi, Ustaz Tuan Rumah. Terpaksa anak ambil. Profesor Dr. Ruzaimi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Setelah memahami makna jamaah yang kedua betapa pentingnya Bekerjasama ta'awun. Ini belum lagi kita bawa ayat 2 Al-Maidah wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Bertolong-tolonglah kamu saling bantu membantulah kamu dalam hal kebaikan dan takwa sungguh banyak ayat-ayat yang kita disuruh supaya ta'awun hanya saja dalam hal dalam bidang apa dalam menegakkan kebenaran dan bila ditanya kebenaran itu datangnya dari mana jawab tepatnya adalah dari Allah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insan yang maksum Hadirin dan hadirat kita hendaklah senantiasa ingat yang musuh utama kita adalah syaitan iblis dan jangan sampai tak tahu makna syaitan syaitan diambil dari perkataan syaitanah Syatana maknanya ba'uda. Oleh sebab itu ulama akidah mendefinisikan syaitan itu adalah ba'idun anil haq. Setiap yang ingin menjauhkan kita daripada al-haq, kebenaran, itulah dia syaitan. Oleh sebab itu, sangat mudah manusia dikongkong atau dikontrol oleh syaitan. Andai kata manusia itu sendiri tidak tahu itu al-haq. Syaitan maknanya ba'idun 'anil haq. Segala yang ingin menjauhkan kita dari al-haq kebenaran itu syaitan. Dan syaitan pula ada dua jenis. Berdasarkan ayat 82 Al-A'raf Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa shayatinal insi wal jinni. Demikianlah Allah telah jadikan bagi setiap nabi itu musuh yaitu syaitan dan syaitan jin. Kata ulama tafsir, kata ulama tafsir biasanya jin disebut dahulu daripada insan Biasanya jin disebut dahulu daripada syait daripada jin. Maaf. Jin disebut dahulu daripada insan. Minal jinnati wan nas. Wa zarana li jahannam makathiran minal jinni wal insi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Semuanya disebut jin dulu baru insan. Apa sebab? Karena jin dicipta Allah lebih dahulu daripada insan, kecuali kata ulama tafsir pada satu ayat saja ketika menyebut tentang syaitan, permusuhan manusia dengan syaitan, maka Allah Subhanahu wa taala sebut syayatinal insi wal jinni. Tiap-tiap Nabi Allah jadikan musuh. Lalu Allah explain musuh Nabi itu syaitan al-insi, syaitan insan dulu. Baru habis masa. <laughs> Satu minit. Okay. Tapi ketika menyebut permusuhan Nabi dengan syaitan, Allah sebut syaitan insan dulu baru syaitan jin. Ini memberi isyarat syaitan insan lebih berbahaya daripada syaitan jin. Namrud di zaman Nabi Ibrahim yang lemparkan Ibrahim ke dalam api itu syaitan insan. Confirm. Firaun, Haman, Qarun itu syaitan insan di zaman Nabi Musa. Abu Jahal, Abu Lahab itu syaitan-syaitan insan di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz kira cukup di sini dulu nanti disambung insyaallah. Jazakumullah khairan uh, kita ucapkan kepada uh, ayahanda Udai uh, di atas punya beliau uh, alhamdulillah. Panel kita yang ketiga. Saya minta maaf sebenarnya bukan sengaja doktor Rizalmi kita letakkan last. Tapi kerana ikut senioriti umur. Saya letakkan udai dulu nak buat anas <laughs> Dr. Zaini. Jazakallah khair. Okey. Jadi uh, macam mana kita sebutkan tadi macam saya terangkan dua panel kita yang pertama dan kedua izinkan saya kenalkan juga panel kita yang ketiga iaitu uh, Profesor Dr. Rozaimi uh, Ramli hafizahullah. beliau lahir pada 22 Jun 1993 uh, bersekolah di Sekolah Kebangsaan Tasik Ipoh dan sekolah menengah uh, bersekolah menengah di sekolah Izuddin Shah Ipoh dan telah menduduki peringkat SPM pada tahun 2000. Minta maaf doktor baca sebiji dalam ni. Okey. Uh, bekerja pernah bekerja uh, sebagai guru sandaran di sekolah Raja Perempuan Takiyah pada 2006 berkhidmat uh, di Majlis Agama Islam uh, Perak sebagai pegawai zakat 2007. Ini selepas beliau balik uh, daripada uh, menyambut ijazah sarjana muda di Universiti Muqtah Jordan. Kemudian pada 2008 dilantik sebagai tutor uh, di Jabatan Pengajian Islam Fakulti Sains Kemanusiaan UPSI universiti, uh, universiti Pendidikan Sultan Idris eh. Uh, menyambung pengajian Sains Hadis uh, master beliau di UIA Malaysia pada tahun 2008 uh, ditajuk oleh UPSI dan kemudian menyambung pengajian peringkat PhD di universiti Jordan ke 2011. Uh, dan dan apa uh, tamat pengajian 2014 dilantik menjadi pensyarah kanan UPSI pada tahun 2015 dan sekarang beliau bertugas sebagai rektor dengan dengan uh, jawatan profesor di uh, College Universiti Islam uh, Perlis eh. Jadi uh, kita kita alu-alukan beliau jazakumullah khairan walaupun dengan kesibukan uh, beliau datang juga untuk uh, bersama-sama kita uh, bagi menjayakan program ini. Baik. Okay tadi alhamdulillah kita dengar daripada uh, ayahanda, uday kita uh, berkenaan dengan kepentingan tadutan berjemaah. atas asas pertama memang jemaah itu kalau kita menepati kebenaran walaupun bersorangan pun kita jemaah. Ini mungkin merujuk kepada kisah Ibrahim AS yang digelar sebagai ummatan ummatan. Dia sendiri sebagai satu umat dan kebenaran beliau hanya bersendirian. Tetapi bila dalam gerak kerja yang kita bincangkan daripada awal tadi apa-apa menepati kebenaran-kebenaran daripada Allah dan Rasul yang Allah taala tunjukkan, kita bersama-sama untuk menegakkannya. Maka nak tak nak untuk bersama-sama tu adalah mesti Sebab kita macam kita sebutkan Tidak boleh menyempurnakan segala-galanya bersendirian Perlukan kepada sokongan yang lain Yang sebab itu dan dan beliau tekankan juga Bahawa keadaan menjauh atau berpisah itu adalah di antara sifat dan juga kedudukan syaitan sebab nama syaitan itu sendiri pun datang daripada perkataan Syatana Ini bak muda daripada, Yang jauh daripada, daripada rahmat Allah SWT Yang sebab itu bila kita berpecah dan berpisah Itu adalah di antara benda yang Uh, amat disukai oleh syaitan dan tak sebenarnya menepati kehendak Islam. Baik. Kita pergi insya-Allah kepada soalan kedua kepada uh, panel kita Abu, uh, Dr. Abdul, Abdul Anas Al-Madani, hafizahullah. Um, kalau kita lihat kan, okay, pada zaman Nabi SAW dahulu, sememangnya um, manusia itu banyak berkabilah, berkumpulan, mana orang muhajirin, muhajirin, ansar, ansar, Uh, tapi mereka sebenarnya akhirnya bersatu di bawah uh, di bawah uh, satu payung gitu uh, apa yang Rasulullah SAW letakkan sebagai kerajaan di Madinah walaupun dengan uh, perbezaan qabilah qabilah bermacam ni kami tunjukkan di kan, macam di Yaman uh, contohnya sistem qabilah masih kekal semua qabilah dengan diri masing-masing cuma tajuk dia adalah berakhir dengan masalah meletakkan ketaatan kepada satu saja. Satu ketaatan kepada kerajaan, raja kerajaan pemerintah. So jadi macam zaman Nabi SAW dahulu, kita faham disebutkan ada satu jemaah saja iaitu siapa ber bersama Rasulullah SAW. Tapi benarkah Dr. Abdul Anas kalau kita katakan bila Islam datang, manusia itu sebenarnya tak disuruh meninggalkan kawilah yang dia ada ataupun contoh macam dia bangsa apa tak hilang. Tapi dia kena macam ni kita nak fahamkan uh, walak dia satu jemaah eh seperti satu orang, satu pemimpin tetapi dalam masa yang sama dia ada kumpulan dia sendiri. Sejak so, kita lihat dalam kisah uh, Saad uh, bin Ubadah bila dia, dia kan kena panah, kan Nabi kata ku sayyidikum. Nabi katakan kepada golongan Aus, "Disambut" penghulu kamu. Zakat kalau ikutkan Nabi SAW adalah ketua. Tapi Nabi SAW macam tak hilangkan uh, keadaan tadi. Jadi macam mana kita nak fahamkan tentang bila orang kata jemaah kena satu je. Sebab kini yang timbul masalah, bila orang tak bersama kita, dia lawan kita. Ha, tak bersama saya, awak lawan saya. Jadi macam mana kita nak fahamkan. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Nabiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du Yang dihormati Fadil Ustaz Ali selaku moderator Sahibul Fadilah Dr. Abdullah Yang di, dipopularkan dengan Ayanda Uday Yang dihormati Profesor Dr. Rektor, Dr. Uzaimin semua para asatizah, para pendakwah, pencinta Quran dan Sunnah di alam nyata dan alam maya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini kita berkumpul di dengan forum tajuk Kesatuan Jemaah. Tapi moderator buat pening-pening soalan kita pun tak tahu nak kosek mana jemaah kemudian mari pula tentang kabilah cuma apa yang dapat anda kesan lah daripada yang kita nampak kalau kita nak bincang tentang jamaah zaman Nabi alaikum bil jamaah itu saya serahkan kepada profesor bahagian hadis kita minta dia hurai nanti tentang hadis alaikum bil jamaah itu kita serah dia kita jangan masuk campur dalam bidang kepakaran orang kalau tidak banyak masalah jadi yang saya nak ambil sikit sebab masa dibagi 10 minit je pagi-pagi tadi setengah jam 40 minit seorang kita akhir ni nampak macam terpinggir sikit lah. <laughs> baik uh, cuma bila sebut tentang kita kena faham lah apa yang disebut oleh Nabi SAW dalam hadis alaikum berjamaah itu untuk untuk jamaah Islam di bawah satu khalifah memang tak boleh lantik dua khalifah. Saya tak tak hurai ustaz. Kita tunggu profesor hurai. Tapi yang kita nak sekarang ni, kalau kita kata kita duduk di Malaysia ni, berapa jamaah ada? Sama ada yang berjenama Islam, yang berjenama sunnah dengan bernama kebajikan, bernama ahlus sunnah pun banyak. Ahlus sunnah apa ni gasma. Ahlus sunnah wal jamaah jamaah macam-macam jamaah maka di sini anda rasa kita perlu perlumatkan perhalusi di sini mana jemaah-jemaah yang ada ni tidak mewakili seluruh umat Islam dia mewakili satu kumpulan yang tertentu mungkin jemaah dalam bentuk dakwah jemaah dalam bentuk NGO kebajikan pergi bantu orang sana sini sana sini jadi kita tak boleh nak kata bila orang ni buat kita buat juga jadi macam berkelahi. Awak ambil saya punya tugas. Anda rasa itu satu kesilapan yang berlaku yang menyebabkan kita jadi bergeser di antara sama-sama jemaah atau kumpulan ataupun NGO yang kita ada. Semua perkara ada. Tapi masa berapa minit lagi tinggal dia? Sebab ada satu cerita sanak yang tinggi sebab anak sanak tinggi ni sebab peristiwa ni berlaku di atas kapal terbang. Kalau baku bawah sanak rendah kan dah. Ha, sanak, sanak kita tinggi. Saya naik terbang daripada Kota Baru ke Kuala Lumpur. Duduk sebelah saya ni pak cik dia punya serban kopiah tajam tu. Ha, boleh kenal lah dia punya trademark dia. Logo capa ada ke dah, tak pasti. Dia cakap dengan saya, awak ada mari mana-mari mana. mari mana akhir, -akhir dia tanya, Ustaz ni terekat apa? Saya kata, saya terekat saya ikut hak Nabi Aja' aja. Ya? Terekat perisai Muslim, kita kata. Oh, dia kata ada juga nama. Ha, ada, nama kitab perisai Muslim tu nama kitab. Dia pun tak tahu apa juga boleh jadi. Ya, oh, tak apalah. Kita pun tanya dia, kata tuan ni terekat apa? Dia pun cerita lah, kalau sebut nama semua orang kenal lah. Dia mari daripada negeri profesor ni. Kemudian akhirnya ditanya, kenapa tak masuk terikat? Saya pun cerita, Allah rahmat bapak saya belajar di Mekah tahun lima puluhan. Dia sudah tanya, syih-syih dia, si Abdul Qadir Mandili contohnya, lain-lain. Dia kata, Abdul Rahman sekarang sudah tidak ada ahli. Jadi saya pun tak ambil. Bila lama dekat nak turun kapal terbang, baru dia termenung. Dia kata, hey, betul, ayuh hantar cakap. Saya ni terikat sekalian yang duduk di negeri ni, sekarang ni sudah ada dua khalifah. Satu negeri ni, satu di KL. Saya nak nak walak yang mana satu pun tak tahu. Kita kata dalam tarekat pun sudah ada. Sama-sama dia pun tidak ada walak juga. Masing-masing nak tunjuk ketua tu dia lah Tok Syekh. Dia lah yang maktabar. Dia lah yang diiktirah oleh ulama sana ulama sini. Kita mengatakan memang itu sukar. Maka di sini kita nampak kesimpulan bahawa semua kita yang bekerja di atas nama Ahlus Sunnah. Maknanya orang yang nak menegakkan sunnah Nabi SAW dalam kehidupan di dalam amalan, dalam kerja buat, dalam apa saja pun kita balik kepada satu kisah. Kisah ni menarik tuan-tuan yang kalau boleh ditulis besar-besar. Kisah ni diriwayatkan oleh Imam Ibnu Abdul Bar. Ibnu Abdul Bar meninggal pada tahun 463. Ha? Dalam kitab nilah. Dia kata dalam kitab di at Dia kata ada seorang yang bernama Abdullah bin Abdul Aziz Al-Umari Al-Abid. Al-Abid ni orang ahli ibadat. Dia ni dia tulis sebuah surat apa ni satu surat kepada Imam Malik bin Anas rahimahullah wa radhiyanhu di Madinah. Dia kata dia nak ajak Imam Malik beribadat. Ha dia kata yahus yahus wa al infira wal amal. Dia kata Imam Malik kau duk mengajar asyik pagi petang siang malam berhenti lah, mari kita beribadat sama-sama. Al-Abid ni. Imam Malik rahimahullah ta'ala di antara imam yang respon. Ini pentingnya ustaz-ustaz ni kalau orang WhatsApp respon lah. Saya semalam tak macam mana nama saya disebut tiga kali oleh pengurusi. Sebab respon WhatsApp. Itu pun sudah naik kredit tinggi rupanya. Naik mertabak kita dengan sebab respon. Aha. Jadi asatizah pendakwah jangan buat payah-payah. Eh. Kalau cuma kalau di atas pukul 2 pagi kita jawab lah pukul subuh esok tak tak kira lama lagi terat. Sampai 3 hari baru jawab ni kenapa? Imam Malik rahimahullah ta'ala dia pun hantar surat kepada Al-Umari dijawab jawab. Nah, tengah ni. Dia kata apa? Ya Umari inna allaha qasamal a'mal kama qasamal arzak. Allah Ta'ala dia bagi kepada seorang hamba Allah Ta'ala itu amalan-amalan sebagaimana dia bagi rezeki. Ada orang rezeki dia di laut, ada orang di darat, ada di kebun, ada di atas langit, macam-macam rezeki rezeki ada. Tak sama kita ni. Ada orang yang luah, ada orang yang banyak sama juga dengan ibadat. Faru barajulin ada orang yang futiha lahu fi solah. Kuat ibadat dalam solat tapi tidak dibuka dalam buat puasa. Puasa sunat tak ada dia tapi solat masya-Allah kuat. Ada orang yang suka bersedekah tapi kalau kita ajak dia solat sunat tak apa, apa nak mari, tak apa, -apa nak layan. Oh kalau bab minta infak sedekah bagi lalu. Ya. Jadi orang ni pula ajak puasa sunat tak ada. Wa akhar futiha fi baljiha. Ada orang yang suka berjihad, tapi kalau kita ajak pergi solat ke ajak ke okay, yang boleh tak apa nak mari. Maka kata kata di Imam Malik wa ilmi menyebarkan ilmu dan mengajar ilmu min afdali a'malil bir di antara amalan kebajikan yang terbaik. Wa qad raditu bima futiha maka aku redha dengan apa yang Allah Taala bukakan kepada aku. Jadi tak ayalah kita duduk layu di sini, wa ma azun ma'ana amma anafi biduni ma anta aku tak sangka aku lebih baik pada apa yang kau buatlah mana aku nak mengajar engkau nak, nak ibadat wa arju an yakuna kila na ala khairin wa bir aku harap kita dua-dua duduk dalam kebajikan yang begitu banyak wajib pada kulli wahidin minna setiap kita hendaklah kita redha dengan apa yang Allah Taala pilih untuk kita baik itu cerita Ibn abdul barat tentang imam malik rahimahullahu taala jadi apa yang kita nak cerita di sini yang kita boleh simpulkan setiap jemaah dia ada fokus yang tersendiri. Contohnya saya di, di bawah YPSD ada satu yayasan yang kita tubuh. Kita tak tiga ya, kita nak tubuh nak kebajikan dakwah, pendidikan dan kebajikan. Kebajikan pun untuk kelompok yang tidak luar, tapi kita fokus pada pendidikan. Tiba-tiba ada sahabat kata ustaz ni tak masuklah tempat apa kampung asli tak pergi nak tempat mana sahabat-sahabat kita di layang-layang apa benda. Kita kata, saya kalau nak pergi pun lutut tak berjalan. Lutut tak kuat. Jadi kita tumpu pada pendidikan. Apa ni, anidak dengan dia. ni Macam-macam NGO kita ada. Maknanya kita kena ada satu fokus kepada apa yang kita boleh buat. Kita jangan duduk kata orang lain buat. Sebab kalau kita tak fokus, dua-dua tak jadi belakang. Baik, tetapi apabila kita nisbahkan diri kita kepada dakwah, sudah pasti dakwah yang kita nak bawa ni dakwah kepada Alkitab was sunnah. Nak ajak orang kepada sunnah. Sekarang ni anda tengok bila dia dia bahasalah dia panggil badai melanda. Sekali sekali bila mari musim kita akan hilang fokus. Bila ke bermulanya hilang fokus ahli-ahli dakwah yang nak mengajak orang kepada sunnah ni apabila mari PRU 14. PN14 memang gelombang memecahkan kesatuan pendokong-pendokong dakwah. Dalam grup sunnah, dulu duduk bincang tentang hak ni bidah, yang ni tidak sunnah, yang ni mungkar, yang ni tak baik. Masuk musim itu, lanyak habis, masing-masing duduk tunjuk walanu walanu. Berkelahi kita sampai keluar-keluar daripada leh grup. Maka inilah yang kita mengatakan bahawa kita tidak tidak menghormati majlis kita tidak menjaga perasaan sahabat-sahabat majlis ilmu majlis ilmu masjid sunnah tapi masuk dalam tu macam-macam bila kita bagi nasihat pun dia kata apa ustaz tak suruh cakap apa hari ini masing-masing ada ijtihad ha, ini yang punca mana yang punca kerusakan kita mari daripada mana mari daripada kita yang pertama kita tidak tengok tempat yang kita nak cakap NGO kita ni NGO dakwah NGO kebajikan kalau nak bincang hal semasa buat NGO lain buat apa ni group lain kau pula kelai situ. Yang rasa pahala banyak masuk dalam ni. Betul Yang rasa pahala banyak dipersilakan masuk. Yang rasa pahala tak banyak jangan masuk sebab sini kita nak hentam orang. Baru puas hati. Ni habis masjid geruk masjid masuk, geruk majlis ilmu masuk. Geruk kita kata ini satu perbuatan yang tidak beradab. Lebih-lebih lagi dalam dalam geruk kita ada guru-guru, ada syekh kita, ada datuk doktor, ada, ada mana yang ramai tapi dia saja jalan kita kata inilah manusia yang sudah kehilangan adab kehilangan fokus sebab kita tidak tumpukan kepada apa yang kita nak buat. Jadi gerak-gerak kerja kita lepas pada ni, insya Allah kita asingkanlah. Kalau nak masuk nak bincang isu semasa letak dalam grup kumpulan lain. Kalau kita nak bincang dalam bak dakwah, nak hapuskan mungka, nak hapuskan maksiat, nak hapuskan benda-benda bid'ah, ah, benda-benda khurafat, kita duduk dalam grup majlis ilmu yang insya Allah ada manfaatnya dan ada apa ni kesannya kepada gerak kerja kita. Jadi jangan lari pada fokus, kalau tidak kita hilang tak tahu kita ke mana. Wallahu a'lam. Ada lagi masa? Dah lah biar. Belum ni. Okey. Baik. jazakumullah khairan kepada Datuk Abu Anas Al-Madani, hafizahullah. So, jadi memang kita kata nampak kan macam yang dimaksudkan tadi memang uh, masalah khalifah memang kita tak boleh bercanggah. Memang satu khalifah saja. Adapun dalam gerak kerja setiap kumpulan yang yang terlibat untuk tahfiz Quran ke pendidikan ke kebajikan ke sepatutnya setiap pihak tadi menghormati yang lain dalam masalah uh, kerja masing-masing dan bahkan ikutkan pada habuan yang dibuka oleh Allah Taala untuk kita kadang-kadang macam kes lah tadi apa tengok pengikut orang lama dia pengikut kita pun masalah juga ha kadang-kadang pengikut kita pergi belajar dengan orang pun lagi masalah juga Astagfirullah kan. Padahal kita tahu bahawa sebenarnya kita bukan menguasai kesemua ilmu apa yang kita tak tahu, mungkin kawan kita lebih tahu dari kita maka pergi, biarkanlah dia pergi belajar asalkan jangan dia balik tahfiz kita, sudah lah kalau ha, dia, dia balik tahfiz kita pula, masalah Dr. Ibn dia pergi belajar-belajar, dia balik tahfiz syekh dia itu ha, problem juga baik jadi, jadilah aku khairi atas jawapan berkenaan so, insyaAllah kita pergi pada uh, panel ketiga kita uh, Profesor Dr. Rozaimi uh, Ramli atau lebih terkenal dengan panggilan manja, Dr. Rora dan saudara uh, soalan ketiga eh setiap jemaah punya agenda dan matlamat tersendiri ada yang ingin mengejar jawatan dan kuasa kerana melihatnya sebagai wasilah untuk berjayakan matlamat ya, ada yang lihat duit dia rasa duit kalau dia banyak duit dia boleh buat dakwah ada rasa macam-macam so setiap kumpulan cara mereka menyusun gerak kerja tu sangat berbeza walaupun mungkin orang kata kita nak iklakkan kalimat lailahaillallahul ulia kita nak menyebarkan sunnah tapi dalam gerak kerja tadi akan berbeza-beza. Akan ada cara yang bermacam-macam. Sejadi so, uh, soalannya bagaimana untuk ada persatuan di atas apa patut mereka bersatu? patut ha, nak nak satu ni tapi masalahnya saya kerja macam ni, dia kerja macam tu, yang seorang kata apa ikut politik, ah ha, baru, baru cepat. Yang seorang kata eh ikut cara dakwah paling cepat. So macam mana doktor kita nak satukan dua macam mana? Fadel faddal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih kepada sahabat saya Ustaz Adli yang dihormati Ustaz Dr. Abdullah Yasin dan juga Dr. Abu Anas Al-Madani Yang mana sebenarnya dengan gandingan Mereka berdua sudah pun cukup Dan uh, saya beritahu dah Saya kata mungkin tak sempat Ini pun dah dua kali tangguh Asalnya patut pagi tadi Tapi ditangguh ke tengah hari Sebab komitmen uh, Pelih ni banyak program Malam ni pun ada program Pagi tadi pun ada program Jadi suburlah dengan program-program Yang bersifat keilmuan Alhamdulillah. Dan uh, tak terlambatlah untuk saya sebut kepada tuan-tuan dan puan-puan uh, yang hadir uh, ahlan wasahlan ke negeri Perlis. Walaupun saya ni orang Perak. Tapi oleh kerana dah setahun duduk di Perlis, kira bolehlah ucap selamat datang tu. Sebab rumah di Perlis pun dah ada. Kan Ustaz Mat pun dah panggil kalau ada jamuan dipanggil, dia tak lupa. Maksudnya saya dah jadi sebahagian daripada masyarakat Perlis lah. Ha, Dr. Johari Mak pun ada, Ustaz Safwan, uh, Ustaz Jai, ramai lagi yang saya tengok. Uh, lama dah tak bersuah muka kita ni, Alhamdulillah pada petang ni kita dapat bersama. Cuma uh, bila kita sebut tentang persatuan ataupun pertubuhan, kita kena tahu, tadi Dr. Abu Anah pun duk sebut berkenaan dengan jamaatul muslimin. Benda ni jadi polemik dulu. Bila mana ada sebahagian orang bahkan saya sendiri dulu pun menganggap benda yang sama iaitu kumpulan tertentu kita anggap sebagai jamaatul muslimin dan kita telah tersilap dalam menggunakan hadis yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut man faraqal jamaah qida shibrin mata famata mita mitatan jahiliyah yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan sesiapa yang bercerai daripada jamaah walaupun hanya sekadar satu jengkal lalu dia mati maka dia mati dalam keadaan jahiliyah di atas sebab itulah di atas sebab itulah sebahagian daripada mungkin kita dulu menganggap kumpulan kita tu jemaah muslimin sebenarnya tu tak tepat. Ha itu tak tepat. Kerana kalau kita tengok daripada perbincangan dalam uh, yang dibahaskan oleh Al Imam Syatibi, dia mengatakan di sana ada tafsiran yang pelbagai tentang maksud jemaatul muslimin itu. Ada yang mengatakan jemaatul muslimin itu ialah golongan sahabat. Apa yang sahabat sepakat? Ada yang kata ijma ada yang kata ahli ilmu tetapi al imam syatibi rahimahullah dan juga al imam tabari mereka bersetuju dengan tafsiran yang mengatakan jamaatul muslimin itu ialah himpunan manusia yang berada di bawah satu imam di bawah satu pemerintahan jadi kalau kita tengok pandangan ini bagi saya kuatlah sebab dalam hadis Nabi SAW sebut Iza bu'i'a li khalifataini faktulul akhira minhuma Apabila dibayah dua orang khalifah dalam satu tempat Maka hendaklah kamu perangi yang akhir Kerana yang akhir itu tidak sah Sebab itu ketika mana munculnya Khilafah di Andalus Sewaktu kerajaan Bani Abasyah tertegak Saki Baki daripada Bani Umayyah ni masih ada di sana. Maka ulama dah mula bincang. Al Imam Qurtubi antara yang bincang. Boleh ke tak boleh ada dua khilafah ni? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis clear sebut tak boleh. Tetapi akhirnya mereka bersetuju mengatakan bahawasanya selagi mana bukan di dalam satu kawasan yang sama maka dibenarkan. Oleh kerana itulah Ibn Taymiyah ada membahaskan isu ini dan dia mengatakan di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ada isyarat yang menunjukkan kalau tidak berlaku pertentangan dan di, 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 daerah yang berbeza maka tak ada masalah untuk diadakan dua ataupun tiga pemerintahan bukan di dalam daerah ataupun kawasan pemerintahan yang sama. Seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam membiarkan Najashi menjadi raja pemerintah di Habsyah. Walaupun Najasyi itu masuk Islam, Nabi tak kata, "Hai hey, kau balik, aku khalifah." Nabi biarkan kerana kawasannya ber, berbeza. Maka sebab itu isu Jamaatul Muslimin ini dia adalah satu isu yang dipanggil isu kestabilan sebuah negara. Kalau dah dilantik satu khalifah dalam sebuah negara, tak bolehlah ada lantikan kedua. Kalau dah nanti kita susah dulu kita pernah ada persidangan don bawah pokok. Persidangan don bawah bumbung pun ada, persidangan don bawah pokok pun ada. Dekat negeri aku lah tu. Dia jadi tak stabil negeri. Kan? Siapa yang mana satu MB, yang mana satu menteri besar ni? Tapi akhirnya kita terpaksa terima satu je yang diiktiraf. Sebab itu dalam hadis Nabi SAW menyebutkan man atakum wa amrukum jami. Siapa yang datang kepada kamu dalam keadaan urusan kamu diserahkan kepada satu pemimpin yuridu ayyashuqa asakum dan dia nak cuba untuk memecah belahkan tonggak kamu maka hendaklah kamu perangi dia perangi dia kerana dia cuba untuk memecahkan kesatuan orang Islam dan negara tak boleh jadi stabil kalau ada dua pemimpin di satu tempat okey itu pertama yang kita kena tahu maka bila kita sebut tentang jamaatul muslimin tak ada orang boleh berpecah belah dia kena duduk sebab itu Nabi SAW sebut kena sabar, Selagi mana dia mendirikan salat, kena sabar. Tak boleh lawan dia dengan angkat senjata. Tak boleh. Kerana akan menimbulkan ketidakstabilan. Justru bila kita tengok dalam negara kita ni, siapa? Siapa itu khalifah? Siapa itu jamaatul muslimin? Yang ni yang kita gaduh dulu ni. Sebahagian kata, UMNO. Kita kena sokong UMNO. Siapa tak sokong UMNO? Khawarij. Kan? aniot ha, tabana ni dah mulalah kan tak mau kan <laughs> ada sebahagian kata dak kena sokong pas sebab pas tu jemaatul muslimin ini istihad sebahagian daripada rakan-rakan gitu -rakan tapi kalau tanya saya cuba kita tengok balik zaman nabi sallallahu alaihi wasallam apa ciri yang ada pada waliul amr yang ada pada waliul amr itu ialah kuasa untuk menggerakkan tentera yang boleh mengutip zakat yang mana boleh menjadi wali kalau orang tak ada wali tak ada wali dalam pernikahan. Kalau kita tengok kat Malaysia ni siapa? Kalau dekat federal dia agung lah. Kalau dekat negeri dia sultan lah. Jadi sebab itu parti-parti ni hanya kumpulan bukan jamaatul muslimin. Dia jamaah min jamaatul muslimin. Itu itu pandangan saya lah kalau tanya. Agung dengan Sultan lah. Kalau negeri yang tak ada sultan, TYT dia lah. Yang dipertua negeri dia. Itulah wakil yang dilantik oleh agung. Sebab watikah untuk kutip zakat pun datang daripada sultan, daripada agung. Pelantikan Perdana Menteri pun datang daripada agung, angkat sumpah depan agung. Menteri besar angkat sumpah depan sultan, depan raja. Maka kita jangan rosakkan tonggak ini. Kerana itu sistem negara. Tapi yang parti-parti pemerintah ni, mereka semua adalah wakil yang dipilih oleh kita untuk menguruskan. Kita boleh berbeza pandangan dengan mereka. Cuma saya setujulah. Bila kita berbeza pendapat ni, kita adalah akhlak kita. Tak bolehlah kita hentam seolah-olah macam orang tu bukan orang yang kita kenal. Kan Kadang-kadang dalam dalam politik ni biasalah dia ada panah-panah sikit. Cuma akhlak kena mau jaga. Baik. Tadi Ustaz Adli sebut tentang pertubuhan. Nak bersatu atas dasar apa? Nak bekerja atas dasar apa? Saya tengok sama ada kita nak bekerja di atas dasar politik ke, di atas dasar dakwah ke, di atas dasar kebajikan ke, itu adalah satu keluasan yang dibenarkan oleh syarak. Sebab, sebab ada orang kata kalau ada pertubuhan-pertubuhan ni dikira hisbi. Dia bukan macam tu. Bukan begitu mudah untuk kita terus kata benda itu tak boleh. Sebab politik ni isu isu dunia antum a'lamu bi amri dunyakum kamu lebih tahu tentang urusan dunia kamu dalam di zaman nabi SAW, dalam sirah nabi tak lantik menteri nabi tak ada lantik menteri kewangan nabi tak lantik menteri uh, hal ehwal wanita nabi tak lantik tapi zaman kita ada lantikan adakah benda tu dilarang terpulang kepada maslahah kerana Umar bin Al-Khattab dengan sepakat para sahabat yang ada pada masa itu telah melakukan pembaharuan-pembaharuan dalam politik selagi mana benda tu di dibenarkan ataupun di, termasuk dalam perkara yang bukan ibadah mahdhah bukan akidah tetapi lebih kepada umur sia-sia ini disebut juga oleh Ibn Qayyim dalam at-turuq al-hukmiyah okey itu yang ada tak contoh daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi akui perhimpunan-perhimpunan manusia ni walaupun bukan di atas nama persatuan tapi kalau kita tengok dalam sirah di sana ada isyarat. Contoh di zaman Nabi sallallahu eh, alaihi wasallam, di zaman Umar, sorry, di zaman Umar ada satu kisah riwayat ni adalah sahih Muslim. Abu Musa datang di tempat perhimpunan Ansar. Orang Ansar ni dia ada tempat duduk di sama-sama dia. Tiba-tiba Abu Musa datang. Abu Musa ni siapa? Abu Musa bukan orang Ansar. Abu Musa Ash'ari yang datang daripada Yaman. So dia datang dalam keadaan dia susah hati. Orang Ansar pun tengok. Kamu apa? Dia kata takut. Sebab apa? Sebab tadi saya pergi rumah Amirul Mukminin Umar. Saya minta izin nak masuk tiga kali kat rumah dia. Jadi bila dia tak jawab, saya baliklah. Sebab Nabi SAW kata al-istizanu al salas. Fa in udhina laka fadkhul wa illa farji atau kama minta izin untuk masuk rumah orang ni tiga kali je kalau diizinkan masuklah kalau tak diizinkan balik saya saya dah minta izin tiga kali Umar tak bagi izin saya balik bila Umar jumpa saya Umar kata pasal apa tak datang saya dah bagi minta izin tiga kali sebab nabi kata minta izin ni tiga kali je Umar kata apa wallahi la taji'unna ala hada bayyinah Demi Allah, kau kena bawa saksi. Kalau tak bawa, la auja'tuk, aku akan pukul kau. Aku akan sebat. Sebab Umar dalam masalah ni dia kerasa ta'zir, dia nak ta'zir Abu Musa. Bukan dia ragu, tapi dia nak Abu Musa kalau hang baca hadis, hang kena bagi kena bagi betul-betul yakin. Sebab Umar dalam masalah ni dia agak strict. Kan? Maka dia pun tak tahu nak cari mana saksi, dia cari dekat tempat himpunan orang Ansar. Sehingga orang Ansar kata, kalau hadis ni tak payah orang besar besarlah Abu Sa'id pun boleh jadi saksi. Asgharuna, Abu Sa'id yang muda ni, boleh jadi saksi sebab hadis ni diketahui oleh kita, sehingga yang kecil-kecil, yang muda-muda ni pun tahu. Kata orang Ansar. Jadi Abu Musa pun bawa. Dan dia lega lah, dia tak kena pukul dengan Omar. Saya nak sebut apa? Saya nak sebutkan dalam kitab al hadiyun Nabawi, Uh, karya Syekh Syaraf Al-Qudah guru saya lah dia kata hadis ni ada satu isyarat orang ansar ni suka duduk sama dia suka berhimpun sama dia ini bukan asabiah ini bukan asabiah tapi yang ni kecenderungan manusia bila orang ansar dia suka duduk dengan orang ansar tapi bukan makna dia anti bangsa lain ke anti suku lain ke anti kabilah lain tak kerana manusia ni memang ada kecenderungan tu. Dia suka duduk dengan orang yang sama lebih kurang budaya dengan dia. Kan pantai timur, dia suka duduk dengan orang pantai timur. Sebab sembang dia tu dekat sikit, boleh makan budu. Kan? Tapi kalau orang perlih, dia dengan kedah dia boleh gang lah sebab makan ketupat balas. So, benda tu tak dianggap sebagai satu benda yang salah. Itu satu. Yang kedua, dalam hadis, riwayat Al-Imamul Bukhari, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan. Nabi kata, "Innal Asy'ariyyin idza armalu fi ghazw aw qalla ta'amu 'iyalihim fajma'u ma 'indahum thumma iqtasamu bainahum bisawiyyah. Ana minhum wa hum minni." Oh, so, kama qal Nabi SAW menyebutkan dalam hadis itu, Nabi kata, sesungguhnya orang-orang Ash'ari yang datang daripada Yaman, mereka datang pada tahun, kalau silap pada tahun ke-7 hijrah. Mereka datang ke Madinah sebagai muhajirin. Datang di Madinah, masuk Islam. Mereka ni apabila armalu menjadi miskin. Menjadi miskin dalam peperangan. Ataupun makanan mereka berkurangan. Fajma'u makana indahum. Mereka himpunkan makanan yang ada di sisi mereka. Fithaw bin Wahid. Dalam riwayat sebut, Fithaw bin Wahid. Mereka himpun dalam satu dalam satu kain kemudian fakta samu bainada bainahum bisawiya kemudian mereka mereka bahagi sesama mereka kemudian nabi kata apa ana minhum wa hum minni mereka tu daripada aku dan aku daripada mereka nabi suka menunjukkan apa mereka himpun sama mereka maksudnya kalau zaman ni mereka ada persatuan kebajikan mereka lah maka saya nak sebut buatlah apa persatuan sekalipun dan yang paling bagus kalau persatuan itu lebih kepada khilafut tanawuk bukan khilafut tadad Maksudnya, perbezaan itu perbezaan dari sudut nak saling lengkap melengkapi. Contoh, macam IQ. Kita ada IQ yang lebih kepada program ilmiah. Kita ada global ihsan. Dr. Abu Anas pun ada. Yang lebih kepada kebajikan, kutip-kutip derma ni. Jadi macam-macam tu ada. GASMA. Boleh himpunkan macam-macam NGO. Kita kena saling kuat menguatkan. Tapi kalau ada perbezaan sikit-sikit, bagi saya kalau benda tu dalam ruang lingkup ijtihad kita musamahah lah. Ha, kita kita lapang dada lah. Kalau jumpa jangan masa-masa muka lah. Mungkin kecenderungan politik kita berbeza. Kan? Ha, kecenderungan politik kita mungkin beza. Kecenderungan pen, apa apa ni orang kata eh, approach kita mungkin berbeza. Macam macam saya ni dia dia macam garang sikit kan. Eh. Ha, dia kata kasar sikit orang pun masih dah kadang -kadang habis. Takut. Oh, masih dah habis. Ya Allah. Itu kata, dah datang lambat. Masih habis pula kan. Terima kasih banyak Ustaz. Mudah-mudahan difahamilah apa yang saya nak sebut tu. Wallahu alam. Terima kasih banyak. Jazakumullah khair. jadi okay, amat jelas lah. Maksud dia, kepelbagaian eh, khilaf tanawak. Kalau kita belajar usul tafsir, memang tajuk ni antara tajuk penting. Ikhtilaf tadat, ikhtilaf tanawak. Mana dari si ahli tafsir, perbezaan pendapat mereka, kalau boleh diselarikan, diselarikan. Bukan dilagakan. Nah, tadi uh, Ustaz Abu Anas Madani sebut berkenaan masa. Sebenarnya kita dua sesi, dua dua round. Ha, by the dengan pagi tadi, seorang cakap panjang-panjang, seorang-seorang sekali je. Ini kita bagi kali kedua pula. Ha, baik. Jadi insyaAllah, round kedua. Kita, soalan insyaAllah untuk, ha, uh, uh, ada round kedua. Uh, ayah Ndi Abu Uday, uh, berkenaan soalan ya, berikutnya. Bagaimana kita nak menyelarikan di antara persatuan jemaah dengan mentaati ulil amri? Kadang-kadang kala ada perkara yang dilihat penting dalam jemaah bertembung dengan agenda dan gerak kerja kerajaan. Kadang-kadang kadang contoh macam kerajaan tentukan ada tauliah, ada sekian. Kita nak berdakwah. Tapi berdakwah tadi kan kita ikut kepada gerak kerja kita masing-masing. Tapi benda ni macam bertembung dengan ulil amri. So macam mana kita nak satukan? Ataupun di ruang lingkup mana, kaki, sejauh mana kita apa kata gerak kerja kita ni patut selari dengan arahan kerajaan. Kerajaan tak benarkan kita duduk diam. Tapi rasa macam salah pula sebab orang tak nak perintahkan Udu'u ila sabi rabbika bil hikmati wal mu'izati hasanah. Seru pada jalan Tuhanmu dengan uh, hikmah dan juga uh, bimbingan yang baik. Masa dia tiga kata lain dakwah tak boleh berhenti. Dakwah tidak boleh berhenti. So, jadi kalau dia kata benda tu bertembung dengan suatu uh, perkara ke contoh uh, polisi yang kita kita kata kerajaan dan kita pula ada pandangan kita macam mana kita nak satukan. Uh, Fadil tafadol. Terima kasih tuan uh, moderator terhadap pertanyaan ini kita sama-sama dengar macam mana bila kita ingin melaksanakan satu kewajiban ternyata pihak tertentu pihak pemerintah umpamanya yang kita disuruh supaya mentaati mensyaratkan syarat-syarat tertentu sehingga kita tidak dapat keizinan untuk meneruskan dakwah Hadirin dan hadirat Pertama-tama saya ingin katakan bahawa dakwah itu adalah tugas atau kewajiban setiap insan dia bukan kewajiban para asatiza. Allah Subhanahu wa taala menyebut A'udzu billahi rajim innal insana lafi khusrin illa Sesungguhnya seluruh jenis insan dalam kerugian kecuali illal ladzina amanu orang yang beriman wa amilussalihati mereka yang beramal saleh wa tawasaw bilhaq berpesan-pesan dengan kebenaran iaitu dakwah dan yang ketiga wa tawasaw bis sabr kata ulama tafsir alif lam pada al insan itu membawa faedah listigraqil jins menyatakan seluruh jenis manusia Sebagaimana pada alif lam pada alhamdulillah Alif lam pada hamdun itu Hamdun itu puji-pujian Dari mana datangnya segala puji-pujian milik Allah Segala itu-itu diambil dari perkataan Atau huruf alif lam yang berada di depannya Itu listirakil jins Oleh sebab itu Innal insana lafi khusrin Sesungguhnya seluruh jenis insan dalam kerugian Ayat itu memberi isyarat bahawa setiap insan laki-laki ke perempuan ke Semuanya wajib berdakwah sebab Allah tidak menyebut Inna da'i atau innal ustaza Tidak, nah, tidak, nah, tidak nah. Tapi innal insan Selagi dia bernama insan dia wajib berdakwah. Insan yang boleh bebas dari kerugian empat syaratnya. Pertama ada iman, amal saleh, berdakwah dan sabar. Okey itu dari sudut kewajiban berdakwah. Okey. Dalam kita berdakwah, kadang-kadang kita dihalang oleh pihak-pihak tertentu. Nah, macam mana kita bersikap? Lihat ayat 59 dari surat An-Nisa. Allah berfirman, Ya ayuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Fa'in tanazza'tum fi syai'in faruduhu illallahi wa rasul. Semua kita tahu ayat ini. Cuma tafsiran ayat ini sangat menarik. Kata Imam Ibn Kathir. Setelah Allah panggil, hey orang-orang yang beriman, atiya Allah, taatlah kamu kepada Allah. Diulang sekali lagi, wa atiya rasul, taatlah kamu kepada rasul. Tetapi sayangnya tidak ada perkataan atiya'u di depan ulil amri. Kalau ditanya mengapa? Ini memberi isyarat ketaatan kita kepada Rasulullah sama dengan ketaatan kita kepada Rasul. Exactly. Sebab Nabi Muhammad adalah Rasulullah utusan Allah. Tugas beliau hanya menyampaikan saja apa yang datang daripada Allah. itu sebabnya kata para ulama termasuk ulama akidah Allah dengan Nabi Muhammad beza maksudnya hak Allah dengan hak rasul beza tidak boleh hak Allah kita bagi pada rasul boleh bawa syirik berdoa adalah ibadat kita berdoa kepada Allah kita tak boleh berdoa kepada selain Allah. Ia karena wa ia karena Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Memohon pertolongan adalah ibadat. Oleh sebab itu bila datang ke Madinah, minta-minta di atas kuburan Nabi, minta pada Nabi, syirik hukumnya. Sebab permintaan atau permohonan atau doa itu adalah ibadat. Ibadat hanya untuk Allah. Ini sebagai contoh. Bahawa hak Allah tidak boleh dibagi kepada siapapun walau kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cuma hanya satu saja persamaan antara Allah dengan Nabi Muhammad yang dipanggil dengan hakut taah hak ketaatan itu sebabnya setelah Allah menyebut Ati'u Allah diulang sekali lagi wa ati'u Rasul tetapi tidak ada ati'u di depan ulil amri Ini memberi isyarat terhadap ulil amri mana-mana pemimpin ketaatan hanya boleh dalam bab selagi ia tidak bercanggah dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul Itu sebabnya sambungan ayat Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi war Rasul. Bila kamu bertelingkah pendapat dalam satu-satu perkara, maka rujuklah perkara itu kepada Allah yang ini pada Quran dan kepada Rasul, maknanya kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak disebut-sebut ulil amri. Ini sebagaimana sabda Nabi la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat. Oleh sebab itu, memahami akan kewajiban berdakwah adalah tugas setiap manusia, setiap insan. Lalu, memohon tauliah, mohon tauliah walaupun kita pernah belajar di empat universiti, tak pernah lulus. Tak perlu sebutlah negeri mana. Tapi Alhamdulillah ketika tahun 2006 pindah ke Perlis, kita justru diangkat sebagai pemberi tauliah. 2006 hingga 2009 di Perlis. Karena pihak penguasa di sini faham apa yang kita bawa. Tapi di negara-negeri lain sampai enam kali dan karena mengajar tidak ada tauliah akhirnya ditangkap sebagaimana yang disebut oleh Ustaz apa kemarin Ustaz Basri turun naik 6 tahun dari 2006 hingga 2011 karena bukan salah mengajar karena salah mengajar karena tidak ada tauliah. Okey, kalau begitu Ustaz, apakah Ustaz berhenti karena ketiadaan tauliah? No. Kita mengajar di rumah-rumah, di dewan-dewan, kalau tak boleh pun mengajar di masjid. Nah, lebih-lebih lagi sejak PKP. Kita mengajar sejak 2000 COVID-19 mula bila? 20? 2020. Nah sekarang sampai 2023. Bermula saja 2020 kita mengajar setiap hari. Bedah tujuh kitab dalam seminggu. Secara online. Dan online tak perlu pada taulia. Apa yang saya maksudkan bukanlah tidak membanggakan diri. Ada saja jalan untuk kita berdakwah. Dan selamat dalam berdakwah. Tak bercanggah dengan polisi, Uh, kerajaan tertentu Ustaz kira cukup sampai di sini dulu Jazakumullah khairan uh, uh, Ajahanda Udai Di atas jawapan berkenaan uh, Untuk panel uh, Kedua kita Dan ketiga kita uh, Masa ter terpendekkan Asalnya saya bagi 10-10 seorang Kini okay, saya bagi seorang 5-5 saja. 5 minit saja eh. Okey, sebab kita ada, ada unit protokol yang akan datang untuk persiapan bagi majlis malam ni uh, Jadi kita tak dapat nak nanjakkan sangat Hatta tuan-tuan punya soalan pun mungkin Wallahu'alam tak sempat uh, Tapi ala kullihan insyaAllah pada apa yang kita soalkan di sini Kita harap boleh mencakupi ke semua uh, apa yang mungkin ada dalam dada tuan-tuan sekalian daripada persoalan Baik, soalan kelima eh? Untuk uh, Ayahanda, Ustaz uh, Abdul -ba Basit uh, Apakah cara untuk menyatukan jemaah berpandu bagi Quran dan sunnah Sirah Nabawi dan para sahabat Sebab kita nak dua satu Cara terbaik dia apa Sebelum nanti Dr. Zaini saya akan tanya Apa benda halangan Pada Dr. Abu Anas ini, Apa cara Yang sebenarnya boleh menyatukan Ya, okay. Mufadal <coughs> Bismillah, Alhamdulillah, Salatu wassalamu ala Rasulullah wa ba'du Terima kasih kepada Ustaz Adli Setelah kita lihat dan kita juga berfikir, berbincang tentang kepentingannya ada kumpulan-kumpulan NGO-NGO dakwah dan kebajikan ini maka di sana bagaimana kita nak cari pemula ataupun jalan untuk menyatukan yang pertama sekali anda nampak ada beberapa kehilangan yang perlu di dicari di dipulih kembali yang pertama kita kena letak depan mata kita al-ikhlasu fil amal ikhlas dalam amalan kita mana kalau kita tak ikhlas, bila kita dah buat tak mendapat pengiktirafan orang lain, ataupun kawan-kawan tak puji kita, ataupun media tak begitu menonjol, Facebook tak jalan, tapi kita kena yakin bahawa malaikat mencatat apa yang kita buat. Maka di sini akan hilang rasa kecewa, rasa sedih, saya ni walaupun buat kerja banyak pun orang tak hargai, lah kita letak bahawa kerja kita dihargai. Insya-Allah dihargai oleh Allah Azza wa Jalla kalau hati kita ikhlas dalam buat kerja. Dalam masalah yang kedua, masalah uh, kita terlalu banyak sangat mengikut keadaan semasa sehingga kita hilang fokus tadi. Duduk ikut orang kritik kita, duduk ikut orang komen kita, duduk ikut, maka kita juga akan terikut-ikut. Asyik nak lawan je. Tidak fokus kepada apa yang kita buat. Habis masa di tengah jalan kata orang. Ibarat Allah rahm tu guru ni Aziz dia kata duk cabut kemuncuk di tengah jalan, tak sampai ke hujung. Yang ketiga yang kita perlu ada iaitulah kita kena letak hala tuju kerja kita. Banyak juga kerja-kerja nampaknya buat gitu saja. Sekarang ni ada perhati tengok sama ada NGO kita ke pusat-pusat pengajian ke yang disebut popular zaman sekarang dengan nama tahfiz. Kalau dulu orang panggil pondok, buka pondok sekarang ni kalau buka pondok orang tak bagi. Tahfiz baru jadi. Kalau nak nampak kemas lagi, ribat baru kemas. Maka kita kena letak hala tuju kita nak gimana sebenarnya. Pelajar kita ni kita nak bawa mana? Kalau nak hafal Quran, nak hafal Quran. Lepas dia hafal Quran tu, dia belajar apa pula? Jadi kena ada syllabus, kena ada ada sukatan pelajaran yang kita nak. Berapa tahun dia boleh? Ada pelajar-pelajar sampai 6 tahun duduk di sebuah tahfiz. Bila dia mari ke pondok kita, kita teh balik, dia kena masuk tahun 1, tingkat 1. Saya tanya dia, kau belajar apa sana? Hafal Quran aja. Ustaz suruh hafal Quran. Lepas tu kalau ada majlis-majlis, hapa nasid, hapa kasidah pergi bergendang di tempat orang kenduri. Quran berapa juzuk? 6 tahun berapa juzuk? Ada dia kata baru satu juzuk baru. Tapi kalau nasid uh, ingat belakang. Kita kata ini pun tidak fokus. Kalau kalau betul-betul pelajar ni tak mampu nak hafal Quran, jangan awak nanya ke dia. Kita bukalah kitab. Mengaji kita al-kalam huwa lafzu, sampai ke akhirnya. Ataupun kitab-kitab lain yang kita boleh hafalkan yang anak rasa yang perlu kita pulih balik gilak balik ni tadi ditimbulkan oleh beberapa orang sahabat yang lain tadi masalah ilmiah masalah al-qiyadah tak ada tonggak yang kita rasa nak hormat pada orang ini ini masalah yang yang perlu kita kembalikan contohnya kita kata kita ada ayah dia bapa lagi ayah ayah kita yang kita ada tapi ada ke kita hormat pada mereka Tadi saya sebut fitnah ni berlaku PRU 14 masa tu tak ada siapa hormat pada siapa. Bila kita tegur dia kata ini ijtihad saya ustaz. Kata ijtihad aku Mana istihakmu tahu kodok. Ah ha, akhir kali pasal kita kena keluar daripada geruk sebab dia sudah berijtihad sama-sama dia. Sekarang ni riyab al-qiyadah. Ini masalah. Kita kadang-kadang kita rempuh masuk dalam perkara-perkara khilaf yang tak perlu pun ditimbulkan dalam masyarakat. Baloh berbola-bola dah bekal Apa yang untung pada Umar? Apa yang beri keuntungan kepada Umar? Adakah Umar lebih kena Allah dengan sebab kita berkelahi? Dengan sebab kita timbulkan isu tadi? Adakah Umar lebih mencintai sunnah Nabi SAW? Ataupun menimbulkan fajwah, kabirah, jarak yang lebih jauh daripada sama-sama kawan kita? Tadilah saya tulis sebuah buku Rahmat dalam Perbezaan. Macam Ustaz Ali sebut tadi. Kalau awak tak bersama saya, mana mula lawan saya? Beris. Dia tak ada matematik 9 tolak 1, 10 tolak 1, 9. Tak ada. 9 tolak 1, kosong lalu. Kita kata itu matematik akidah ya. Tak. tak beri. Bunyi dah. Baik, kita beri setakat dulu. Assalamualaikum. Okey, Fadol, Dr. Zemi. Uh, halangan, halangan untuk persatuan penyatuan. Mungkin sambungan kepada apa yang Dr. Lulasik sebutkan. Fadol. Pertama kita kena tahu manusia ni berbeza. Omar dengan Ammar dalam masalah tayamum pun berbeza. Tapi perbezaan itu di dalam ruang lingkup yang dibenarkan. So jangan terbabit-babit dalam benda yang lain lah. Contohnya macam kita mungkin berbeza dalam pendekatan, dalam beberapa perkara yang memang ada perbezaan. Tapi itu tak sepatutnya menjadikan kita bergaduh lah. Itu pertama. Yang keduanya, biasa yang menjadi halangan kita ni apabila kita dah senang. Kan? Sekarang ni kita bersatu balik sebab apa? Sebab beberapa <laughs> negeri dah tak berapa bebas lah. Kan? Wilayah dah tak bebas macam dulu. Penang pun dah mula ketat sikit. Jadi kita mula bersatu balik. Tapi bila senang nanti, kita gaduh balik. Sebab Nabi SAW sebut. <laughs> Mal faqara aksha alaikum Walakin akhwafama akhwafama aqafu alaikum an tuftah alaikum ad-dunya kama futihat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha fa tuhlikukum kama ahlakatuhum aw kama qala hadith bukhari nabi sallallahu alaihi wasallam kata aku bukan takut kefakiran akan melanda kamu tapi yang aku paling takut ialah apabila dunia itu dibuka pada kamu seperti mana dunia itu dibuka kata orang sebelum kamu kamu akan berlumba-lumba Dia bila kita senang kita dah biasa kan dah jadi fighter dah jadi bila senang, dia tak ada orang kata apa macam mujahidin dulu lah, peluru ada, tak tahu nak tembak siapa. Tembak kawan sendiri ya. <laughs> Maka uh, nikmat kesenangan itu, nikmat mudahnya berdakwah itu ada dianggap sebagai satu medan untuk kita pecah sama kita. Itu benda yang tak baguslah. Kan? Kemudian hasadlah. Bila senang datang hasad. Tengok orang tu ini benda berlaku pada saya. Nanti Ustaz nak bincang masa Adli. Pak. Saya pergi trip. Dapatlah jemputan pergi ke Spain, pergi ke Morocco, pergi ke UK. Kita buat perundingan. Tapi ada orang tuduh kita pakai duit NGO. Orang tuduh kita pakai duit NGO. Saya dengar tu, saya terduduk. Kalau saya ni pakai duit NGO, yang berjuta-juta tu Dr. Buanas, saya ingat saya tak adalah pakai kereta cabut Mazda tu. Saya dah pakai Bentley dah. Tapi nak kata manusia ni, bila senang, dia mula hasad. Mata dia mata hasad. Tengok. Weh, dia ni berjalan sama-sama. Dia tak pernah tanya. Tanyalah kita. Pakai duit siapa? Tanya. Tapi benda ni tersebar dalam masyarakat kawan-kawan kita. dok kata, ah, depa-depa ni semua menyeleweng duit NGO. Kadang-kadang kita bila kena kena dengan orang yang tak rapat dengan kita, kita boleh gagah. Tapi bila kena dengan orang yang rapat dengan kita, kita rasa terduduklah juga. Eh, kenapa dia buat macam tu? Kan? Tapi baru-baru ni adalah seorang sahabat ni datang bagi WhatsApp kata nak jumpa. Saya tak layanlah. Kan? Biarlah benda tu jadi satu bebanan kalau dia buat fitnah pada kita sehingga dia tarik balik apa yang dia sebut pada kita secara terbuka. Tak apa, yang tu tak ada masalah. Ini ini masalah organisasi, hasad. Bila senang hasad. Bila senang dah mula sangka buruk dengan kawan-kawan. Itu yang kedua. Yang ketiga adalah um kita tak boleh tengok kadang-kadang ada orang capai satu benda yang kita tak boleh capai kita rasa macam pencapaian dakwah ni mesti berlaku di atas tangan aku. Ni pun problem dalam organisasi. Sebab itu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam jelas Nabi sebut. Nabi kata apa? Inna Allah yu'ayyidu hadha ad-din birrajul fajir. Allah azza wa jalla ada kalanya akan memenangkan agama ni walaupun dengan seorang lelaki yang jahat. Nak bagi tahu apa kat kita? Nak bagi tahu kita dalam berjuang dakwah ni, kita bukan kira menang tak menang, kita bukan kira berjaya tak berjaya. Saya ni kalau depan saya ni tak ada orang sekali. Seorang je ada. Saya ceramah juga. Sebab tu saya tak peduli. Orang kata Rora ceramah kat masjid kosong. Pertama ada orang. Kalau seorang-seorang baik saya ceramah kat rumah je. Sikit ke ramai ke, saya bukan peduli. Tanyalah orang yang pernah jemput saya ceramah. Ada yang datang kadang-kadang minta maaf. Minta maaf lah, datang jauh-jauh tapi tak ada orang. Uh, orang sikit. Saya kata tak peduli, saya tak peduli. Selagi mana ada nak dengar. Kita jalan. Tapi ada orang, dia tak boleh tengok. Kalau kejayaan tu atas tangan bukan hasil usaha dia, dia akan cuba remehkan. Dia akan cuba kata tak bernilai. Dan dia cuba buat peja-peja mata je. Dan dia cuba cari kelemahan-kelemahan yang lain. Sebab tu Nabi SAW pesan daripada awal. Dan yang keempat, masalah kita ialah tidak boleh menerima nasihat. Allah Azza wa Jalla turunkan ayat Quran, abasa wa tawalla. Dia bermasa muka dan dia berpaling. Siapa ni? Ayat ni turun pada siapa? Turun pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eh peristiwa ni kalau Allah Taala tak turunkan wahyu, tak turunkan ayat Quran, Ibn Ummi Maktum tu pun mungkin tak tahu sebab dia buta. Dia mana nampak Nabi punya muka, reaksi muka dia tak nampak. Dia buta. Nabi bermasam muka pada dia dan Nabi berpaling. Dia mungkin tak nampak. Tapi turun ayat Quran. Nak bagi apa kat kita? Nak bagi tahu satu benda. Dalam dakwah ni, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah juga diberi teguran oleh Allah Azza wa Jal. Kita pendakwah ni pun sama. Kadang-kadang perlu ditegur. Perlu ditegur. Dan bila orang tegur kita, kita bersaat terima lah kalau betul teguran tu. Kan? Ha, saya beritahu pada diri saya dan juga sahabat-sahabat semua, ini benda-benda yang menghalang penyatuan. Penyatuan bukan bermakna kita mesti seia sekata dalam semua benda. Tapi penyatuan bermakna kalau kita berbeza, kita berbeza dengan dengan hormat menghormati. Supalah macam dalam AJK Fatwa Perleh pun Datuk Johari Mat tahulah kan Datuk Dr Johari Mat kadang-kadang 2 3 sesi dalam mesyuarat tak selesai. Tak selesai. Tapi kami tak pecah. Ada yang kadang-kadang sampai keluar daripada bilik mesyuarat. Almarhum apa Datuk Mat kan. Selalu berbeza pendapat dengan AJK lain. Saya nak keluar dia kata. Tapi bila sesi yang lain masuk balik, kawan balik. Ha, nah, itu perbezaan yang disantuni dengan dengan baik. Moga-moga Allah Ta'ala rahmati kita semua. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan. Dan itulah Alhamdulillah sesi uh, pementangan uh, oleh tiga panel kita. Dan Alhamdulillah uh, satu tajuk yang sangat sebenarnya penting. Dan daripada kesimpulan apa yang yang disampaikan Uh, saya sempat simpulkan kalau bagi dia simpulkan lagi tambah lagi waktu. Jadi saya simpulkan. Jadi bila mana apa Gasma sebagai satu badan yang bolehkan macam nak memayungi ke atas jemaah-jemaah yang lain bagi mengala tujukan menyatukan akan gerak kerja perkara-perkara uh, yang yang kadang kala uh, macam saya sibang Ustaz Zahir tadi uh, benda yang mungkin menyakiti. Lah kadang, -kadang macam semalam presiden Gasma sebutkan kita perlukan orang muda yang aktif inovatif hujung dia apa tak sensitif ah ha, ni masalah sikit sebab zaman sekarang ni anak-anak uh, muda ni dia sensitif kalau orang tua tegur dia macam terasa hati sampaikan apa you know, tak nak kawan dia lari ha jadi benda macam ni kita kata uh, saya sebutkan tadi macam oleh kerana gasman nak jadi sebagai satu payung yang besar perlu ada kita panggil keterbukaan ataupun ialah sebagai ayah Ayah biasa akan dengar daripada anak-anak ayat. Tak sayang ayah. Tak nak kawan ayah. Sebab ayah tak bagi benda ini nak. Kerana ayah tak bagi, sebab tahu benda tak patut bagi. Tapi bila tak bagi itu, anak pun memberontak. Tapi cakap macam-macam, ayah tak kisah. Katalah tak sayang pun, ayah tetap sayang. Ha. Jadi benda ni yang kita kata pada pada sudut yang asal memang uh, untuk menyatukan tadi dan kebetulan pula setiap NGO setiap jemaah yang ada kadang-kadang bergerak dengan sendiri dan rasa tak berkeperluan. Tapi bila Gasma nak menguasai memayungkan mereka, saya tak langsung masa keterbukaan tadi yang kita panggil apa untuk jadi sebagai karakter father figure kepada yang yang anak-anak ni patut kita kata berbesar hatilah. Memang anak-anak ni akan cakap benda yang menyakitkan hati tapi harap ayah anda semua tak jadikan benda tu dalam hati ayah anda lah. So patutnya pasal yang dah ayah anda yang telah lama terlibat dengan perjuangan ni puluhan tahun rasanya lagi teruk kot daripada apa yang dikatakan oleh usat-usat muda ni yang dihadapi. Tapi macam Razali katakan kadang-kadang betul juga lah. Orang yang rapat kita cakap lagi sakit banding orang yang kita tak kenal. Ha, itu memang biasa. So, jadi sebab itu saya rasa apa kesimpulan dia apa-apa gerak kerja yang akan datang yang akan di, diadakan oleh Gasma bagi penyatuan. Memang ini bicara hati. Kita terbuka. Mana kalau boleh libatkanlah bagi usat-usat muda yang kadang, -kadang dah merajuk tu Anjurkan program suruh orang datang bercakap Kadang-kadang, ya dia orang kadang, kadang duduk macam tu melilau Dia buat hal sendiri Tak kenal pun kita tu macam dia rasa macam tak bersama Gasma pun tak apa Sebenarnya kita tahu bahawa kesatuan itu sangat penting Berada di bawah satu payung itu sangat penting Dia bukan masalah kita ni kekurangan uh, panggil apa dana ke kan pendakwah ke di depan kita ni bersepah ramai yang boleh bercakap tapi masalahnya kita kata nakkan kesatuan tadi Memang nak tak nak apa kita panggil apa betul ansur ataupun jadi orang yang al-kazi min al-ghaiz boleh menahan kemarahan tahu kita marah apa dia cakap tapi kita tahan kemarahan kita wal afina anin nas jadi orang memaafkan kepada orang lain itu benda yang kita kata berat kepada seorang pendakwah yang lebih, lebih lagi kita kata yang senior lah untuk terima daripada yang muda-muda ni akan benda-benda yang pelik baik saya harap sampai situ saja kot sebab kalau kita buka soal jawab kau sempat lagi unit protokol datanglah Dah sampai dah? Oh, tengah datang. Boleh tak kari terus sikit lagi soal jawab? Ha? Ah ha, boleh. Kan itu okey. Kita buka untuk soal jawab insya-Allah. Sebab sebab dia kata dia bagi ni dah. Dah bagi dah kertas. Ni protokol nak datang urus. Jadi kalau datang kita berhenti eh. Baik kita buka insya-Allah. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi uh, Soalan saya kepada uh, Sebelum tu minta maaf Setiap orang yang soal Tolong bagi tahu nama Daripada mana uh, Sebelum soal Saya tengok daripada tadi Pagi tadi je. Semua soal-soal Saya nak soal Bagi tahu anda dari mana uh, Dan juga apa tu apa ni. Dan terus kepada soalan Jangan cakap mah okay. uh, Muhammad Najmudin Ismail Daripada Terengganu uh, Ahli jawatankuasa Kuasa Menterasah Darul Hikmah Muhammad Terengganu Uh, soalan saya ditujukan kepada Mana-mana uh, moderator lah, mana-mana eh, ahli panel uh, Berkaitan dengan isu yang mungkin kita semua tahu Terutama yang biasa di media sosial dan sebagainya uh, Berkaitan dengan seorang um, Ustaz yang berasal daripada syariah Menetap di Terengganu, sekarang. Yang uh, Kebelakangan ni sejak 2-3 tahun ni uh, kontroversi, menimbulkan kontroversi yang berturut-turutan lah Uh, yang kita bimbang sebab uh, beliau dianggap mewakili uh, dianggap ustaz daripada golongan dakwah sunnah di tempat kita lah uh, di mana sejak akhir-akhir ni semakin semakin besar masalahnya sebab sebab tahap uh, mengeluarkan Imam Abu Hanifah daripada ahli sunnah bahkan pengikut dia telah pun mengkafirkan terang-terangan Imam Abu Hanifah di live FB tu lah dan saya pun kenal lah pernah berjumpa beberapa kali jadi memandangkan boleh dianggap mewakili juga uh, Ustaz daripada dakwah sunnah mungkin terpalit juga kepada uh, pihak uh, ahli sunnah kebanyakan di Malaysia lah. Jadi adakah sesuatu atau tidak kita mungkin menghantar lagi wakil di kalangan masyayikh kita untuk bertemu mata Untuk berbicara khusus perkara berkaitan Imam Abu Hanifah ni. Minta pandangan lah sebab saya rasa benda ni bukan kecil sebab dia ramai follower cukup ramai Maksudnya anak muda dah dan sebagainya Baik, JazakAllah khair. soalan? Okey baik, okay, dah ambil terus kot Sebab benda ni, okey Ya, okay. uh, ya okay, tunggu. Nanti jadi panjang Kita bagi kalau dapat jawab, kita jawab terus. Kemudian Kalau ada ruang pun kita bagi dia masuk Okey, dia benda cini, macam ni. Uh, macam tajuk yang, yang perkara ni uh, Ulangan sebenarnya Dan orang yang dinyatakan tu pernah berbahas dengan Al-Fadhil Profesor Dr. Zaimi berkaitan tajuk usul fik sebagai jalan untuk melari daripada sunnah. Ha, jadi benda ni agak agak sensitif dan law uh, asal masalah menghantar wakil tu saya tak pasti lagi mungkin akan Gasma akan fikirkan. Cuma soalan yang mungkin saya ambil dari situ, adakah patut kalau sekiranya Gasma sebagai satu badan gabungan NGO ahli sunnah mengeluarkan sebarang pernyataan menafikan perkara tersebut dan tidak bersetuju dengan apa yang dinyatakan oleh beliau? Secara terang-terangan lah. Kadang-kadang orang kata ni macam tahzir. <laughs> macam memperingatkan sebab macam kata ahli sunnah tadi, kita nak pandu ahli sunnah yang yang awam kepada jalan-jalan tersebut. Saya rasa macam ni pendapat uh, al fadhil Doktor. Kemudian minta lah pendapat seorang-seorang. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Saya pernah dengar memang ada seorang dari Syria yang tinggal di Terengganu berdakwah dan followersnya cukup ramai cuma dalam penyampaiannya itu banyak perkara sebenarnya yang kita tak begitu setuju bila kita lihat dari kacamata Ahlus Sunnah Wal Jamaah sebagaimana yang kita selalu sebut kalau beliau bercakap itu seolah-olah beliau saja yang betul, yang lain semua tak tak betul. Cuma yang membimbangkan kita, beliau menamakan diri sebagai ahlus sunnah wal jamaah. Jadi macam mana dengan kita pula yang cukup sederhana dalam penyampaian, betul anso dalam perkara-perkara yang tidak prinsip. Jadi cadangan uh, Ustaz Adli tadi kalau gak semua buat suatu statement atau kenyataan sangat bagus. Cuba kita fikirkan nanti. Okey. Sebenarnya yang kita semua tahulah siapa yang dimaksudkan tu yang menyerang ataupun menukilkan tomahan terhadap Abu Hanifah. Dan saya secara peribadi telah pun pernah berdebat dengan beliau. Mungkin ada di kalangan sahabat-sahabat kita kata, Rora masa debat tu ganas sungguh. Muka pun tak ada senyum. Sebahagian ada yang kata tak ada nur. Nak tengok nur pergi tengok perempuan lah. Saya Muhammad. Muhammad Ruzaini. Bukan nur. Okey. Sebab saya dah nampak dah isu ni. Bukan kerana saya ni ada kasyaf. Tapi saya saya boleh agak dia akan ke mana. Ha? Kerana saya melihat daripada daripada kuliah dia, memang pengetahuan dia terhadap ilmu usul fik tak kukuh. Usul hadis pun lemah. Ini saya sebut ni, lillahi ta'ala. Bukan kerana saya kata saya bagus. Tapi siapa yang nak berdakwah, yang nak mula kuliah, nak mengajar ilmu agama, ilmu usul usul fiqh dan usul hadis memang kena kuat. Ataupun kena ada asas lah. Sebab apa? Bila dakwaan sebahagian pengikut dia yang mengatakan ah ini semua nak pakai usul fiqh sebab nak larikan diri pada sunnah. Kita pun gauh kepala. Sebab apa? Sebab macam mana dia boleh anggap ilmu usul fiqh dan sunnah tu benda yang berbeza? Sebab ilmu usul fiqh itu dirumus daripada pemerhatian terhadap dalil-dalil syarak. Usul-usul dalam usul fiqh tu, semua kaedah-kaedah tu dirumus daripada dua benda. Istiqra' terhadap dalil-dalil dan juga kaedah bahasa Arab yang digunakan oleh orang-orang Arab sewaktu penurunan wahyu. Jadi oleh kerana Quran tu bahasa Arab, sunnah tu bahasa Arab, nak faham arahan, nak faham khitab, sebab dalil kan dia khitab kan? Hukum syar'i ini dah khitab. Nak faham khitab, mestilah ikut kaedah orang Arab. Sebab Quran tu bahasa Arab, sunnah tu pun bahasa Arab. Dan usul fiq, dia bukan datang benda asing. Dia datang daripada kaedah bahasa Arab dan dia datang daripada istiqra kaedah terhadap dalil-dalil syarak. Macam mana pengikut dia boleh kata, kita menggunakan usul fiqh untuk larikan diri daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini benda yang tak betul. Sebab tu masa dalam dialog tu, masa dalam debat tu saya terkejut bila dia kata Imam Nawawi, saya, dia, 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 saya terkejut bila dia tak tahu Imam Nawawi mengatakan rapat stop, rapat saf tu sunat. Dia minta saya bawa gambar bukti dan saya bawa gambar bukti malam tu. Begitu kita tak nafi Imam ada khilaf, majoriti ulama kata rapat saf sunnah sebahagian kata pendapat sah ni wajib tapi kau nak pertahan pandangan wajib takkan yang kata sunat pun kau tak tahu tak tak, tak pasti ah ini masalah dia balik pada isu kita Abu Hanifah Abu Hanifah ni memang betul ada kritikan terhadap dia kita tak nafi. tapi sebagai seorang pengkaji katalah dia nak berceramah kan dalam ilmu jarah wa ta'dil ta kami yang belajar ilmu jarh wa ta'dil ta diajar untuk mengumpulkan kullul al aqwal al-mujarrihin dengan al-muaddilin maksudnya kena bawa semua pandangan-pandangan yang men mengkritik dan semua pandangan-pandangan yang memuji di sana ada pujian terhadap Abu Hanifah ada kritikan terhadap Abu Hanifah tu yang pertama yang kedua kena faham dulu kadang-kadang ada istilah-istilah imam ni yang kita kena Tengok balik laisa bishai umpamanya kita tak boleh terus kata laisa bishai confirm imam Abu Hanifah ni tak ada nilai sedangkan kadang-kadang ada sebahagian ulama jarh wa ta ta'dil menggunakan istilah tu untuk mengatakan hadis seseorang perawi tu tak banyak hadis dia tak banyak maka sebab tu dia laisa bishai maksudnya dia ni tak begitu banyak hadis dia tapi kritikan tu memang ada al-imam al-Mizzi masa dia menilai tentang Abu Hanifah ni dia bawakan seimbang dia bawa yang kritik dan dia bawa yang dia bawa yang puji baru, bo, bo kita boleh tengok jadi sebelum nak hurai pada masyarakat terutamanya bila kita baca buku-buku yang bersifat raw material raw material ni kitab-kitab yang ada sanad ni kalau dalam hadis ke dalam jarwa ta'di dia raw sebab tu kalau saya tulis dalam bidang dalam apa status hadis saya akan bawa banyak pandangan ulama jarwa ta'dil supaya kita boleh buat pertimbangan Mungkin kritikan dia itu dalam satu sudut tapi dalam sudut yang lain dia berbeza. Abu Hanifah umpamanya, dalam hadis memang ada kritikan sebab hadis dia tak banyak. Berbanding ulama-ulama uh, lain tapi hadis dia tak banyak pun banyak lagi daripada lah kita. <laughs> banyak lagi daripada yang cakap tu. <laughs> Dan dalam bab fiqh Abu Hanifah ni tokoh. Ibn Abil Ais Al-Hanafi umpamanya di antara ulama yang mengatakan kritikan terhadap Abu Hanifah ni terutama dalam bab akidah sebahagiannya telah Abu Hanifah tarik, sebahagiannya tidak sahih. Daripada Abu Hanifah, cuma orang kritik lah. Tapi kalau nak kata, ada kritikan terhadap akidah sikit pun kita nak tolak terus. Macam mana Imam Qatadah? Ha, Qatadah dituduh oleh oleh sebahagian uh, ulama jarh wa ta'di sebagai Qadari. Qadari ya? Tapi tengok apa kata Zahabi. Zahabi kata, dia mungkin terpalit dengan pemikiran ni sebab dia nak mentanzihkan Tuhan dia nak membersihkan Tuhan daripada sifat-sifat makhluk. Jadi sebab itu, bila kita baca pandangan-pandangan ulama jarh wa ta ta'dil, kena baca sebab ulama jarh wa ta ta'dil ni, saya tak tahu dia, dia aware ataupun tidak. Ha, Imam Zahabi umpamanya dalam Zikru may yu'tamad qawluhu fil jarhi wa ta'dil. Ta Satu kitab Imam Zahabi, ringkas je kitab dia, boleh baca. Zikru may yu'tamad qawluhu fil jarhi wa ta'dil. Ta Imam Zahabi membahagikan ulama jarh wa ta ta'dil ni kepada ketiga kategori. Ada yang mutasyadid ada yang mutasahil, ada yang mu'tadil. Mutasahil, contohnya bila Al-Hakim puji satu orang, dia dia longgar. Al-Ijli, umpamanya, bila dia, dia puji, dia agak sedikit longgar. Kita jangan terima dulu. Tengok Mu'tadil kata apa. Mu'tadil ni antara Imam Bukhari, Imam Ahmad, Darah Cuma Darah Qutni ni kadang-kadang ni mutasahil sikit. Ibn Hibban antara yang kata mutasahil sikit. Mutasyadid, Syu'bah. Mutasyadid, Abu Hatim al-Razi. So, kita kena tahu benda tu. Jangan main ambil satu dua nukilan, lepas tu turis sebar. Kita tak buat keputusan. Orang pun tengok, orang pun pening. Kita sedang berbicara dengan tokoh, tokoh yang besar dalam umat ini. Kerana Imam Syafi'i pun sebut. Kan? Imam Syafi'i kata, Al-Ummah, Iyalun ala fiqh Abi Hanifah. Umat ni, ataupun ulama-ulama yang datang kemudian, semuanya memerlukan kepada fiqh Abu Hanifah. Kerana guru Imam Syafi'i Muhammad bin Hasan al-Shaibani itu sendiri adalah beraliran Hanafi. Mungkin kita kata, ah dia ni masalah dia ahlul ra'i. Ahlul ra'i itu bukan bermakna dia tolak hadis mutlak. Tak. Dia ada kaedah dia lah kerana mungkin tempat dia tu menyebabkan terpaksa ketat kerana Abu Hanifah ni duduk Iraq. Iraq ni tempat syiah beramai ramai juga. Ahli bid'ah banyak apa? Dia bukan macam Madinah yang sedikit bersih. Maka sebab itu berlaku sedikit perbezaan dalam nak menentukan sesebuah riwayat itu sahih ataupun tidak. Bergantung kepada istihak lah. Kan kalau kita duduk dekat tempat yang banyak berita-berita palsu, kita mestilah ketat sikit nak terima berita. Tapi akhirnya, kita kena tanya diri kita. Bila kita tohmah satu orang, satu tokoh yang besar, yang pengikut dia di antara pengikut teramai di kalangan sunni. Abu Hanifah ni pengikut paling ramai dalam dunia hari ni. Turki Hanafi, Pakistan Hanafi, India Hanafi, Uzbekistan Hanafi, Afghanistan, Asia Tengah tu semua Hanafi belaka. Iraq pun ramai juga Hanafi. Jordan pun ada sikit. Kita sedang nak mendedahkan diri kita kepada orang yang kita ni tak erti ya. <ito> itu yang sebenarnya. Sebab majoriti umat, kita bukan kata, mungkin ada orang kata, eh Ustaz, sejak bila pakai majoriti ni? Tak, sebab dia tokoh besar. Pengikut dia kibar, pengikut dia ramai. Jadi bila kita nak kritik, kena ada, kena ada orang kata apa, tekan-tekan break sikit. Sebab takut-takut kita terkritik benda yang orang dah jawab lama dah. Sama macam Ibn Hazmin. Ketika mana orang tanya dia pasal Imam Tirmizi dia kata majhul. Imam Ibn Hazim ni besar. Kedudukan dia tinggi lah juga. Bila tulis muhalla tu hebat muhalla tu. Tapi bila dikata Imam Abu Hanifah, eh, sorry, Imam Tirmizi itu majhul, dia bukan mengkritik Imam Tirmizi sebenarnya. Orang yang datang kemudian kata, macam mana tokoh sebesar Tirmizi pun kau tak kenal? Ah, maksud dia telah mendedahkan sedikit kelemahan dia sampai dia tak kenal Tirmizi. Ah, itu sebenarnya. Jadi bila kita kritik tokoh besar ni, pastikan kita kena bawa hujah yang betul-betul mantap lah. Jangan dua, tiga nukilan tak nak bawa. Dia, saya nak pesan juga pada diri saya dan kita semua. Kadang-kadang bila, dia jangan jadi macam budak-budak baru belajar silat. Baru belajar dua, tiga buah, dah terus nak sparring. Dia tak tahu, Tok Guru tu dah tamat dah. Dah tamat dah buah-buah dia kan. Semua orang yang dijumpai semua nak ajak sparring. Ini bahaya. Abu Hanifah, tokoh besar. Kritikan ada. Tapi tak menyebabkan kita tolak secara keseluruhan. Sebab Abu Hanifah ni, Hanafi ni dia ada tokoh-tokoh muhadith dia juga. Al-Imam Al Tahawi, Al-Imam Al-Aini di antara tokoh-tokoh besar. Az-Zaila'i dalam Nasbur Raya, tokoh hadis Hanafi. Jadi bagi saya kita sebagai orang kata apa penuntut ilmu yang minat pada ilmu agama kena hati-hati lah masalah ni. Kena hati-hati dan saya setuju lah. kalau Gasmo nak buat satu orang kata apa, siaran kenyataan media ke, bagi tahu kata kita berlepas diri ya. Sebab orang dok ingat dia adalah sebahagian daripada daripada aliran kita. Jadi saya dah nampak daripada awal, saya dah jangka daripada awal benda ni akan berlarutan dan benda ni akan berlaku. Jadi kita kena orang kata apa, berlepas diri lah ya daripada dia. Dia bukan sebahagian daripada kita lagi. Dia mandah saja dia. Wallahualam. Uh, so, tak pasal uh, Baik, tak. Tajuk ni kita soalan lagi. Kita ya? Baik. Ah, Faton. Ada lagi? Siapa nak soalan? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamunattullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Jaiz dari Johor Bahru. Ah, uh, yang saya hormati uh, moderator serta ah uh, tokoh-tokoh panel kita ah uh, adil kalangan di kalangan uh, kita uh, ahli panel kita dah veteran betul dan ada pula yang newcomer yang kita respect uh, yang kita hormati uh, profesor Dr. Rozaimi uh, soalannya a okay. uh, kita balik oleh semula tajuk uh, uh, forum petang ini yeah. iaitu persatuan dan kesatuan uh, yang mana uh, seluruh negara turun pada hari ini sama sama kita di Perlis, berbagai-bagai persatuan yang uh, kita tahu uh, objektifnya sama ada pendidikan ataupun kebajikan. Masing-masing uh, bidang uh, kalau kebajikan mungkin uh, dalam urusan kebajikan dan pendidikan. pendidikan. Maksud saya tadi itu uh, gasma ini ada garis panduan sekiranya ada pertelagahan atau pertembungan. Mak maklumlah uh, setiap manusia dia ada dia punya Kecenderungan kan dan ada dia punya uh, keinginan. Terus. Uh, jadi uh, adakah gasma ada satu garis panduan sekiranya ada pertemuan boleh kita damaikan? Pasal kita tengok uh, ada satu kawasan ada dua pula persatuan ada dua pula kumpulan. Uh, uh. Itulah maksudnya. Maksudnya kalau ni kata apa, untuk untuk menyatukan ke yeah, gasma menggariskan satu Gasma kita anggap sebagai induk lah kepada semua persatuan-persatuan okay. ini. Okey, jadi maksud dia soalan ni macam ni, uh, yang dia. Uh, dia tu, dia tu, dia maksud dia, dia soalan ni macam ni, uh, perlu kesatukan macam tu? Ha, maksud saya, garis panduan. Garis makna, uh, kalau kita tengok Gasma ni sebagai induk, Betul. sekiranya berlaku pertalagahan ataupun di kawasan-kawasan kita, ahli sunnah kita tu ha. boleh didamaikan. Atau diambilkan tindakan disiplin, keluar pada GASMA <laughs> Bukan, macam ada cara yang lah. Ya, okay. betul Dr. Ya. Abu Anas, insyaAllah Okay Faham Sebagaimana kita sama-sama maklum GASMA bukanlah satu pertubuhan, dia hanya gabungan dari beberapa pertubuhan-pertubuhan sunnah. Dan kita tidak akan memasuki setiap NGO atau pertubuhan tersebut. Itu masalah dalaman mereka. Gasma diwujudkan tidak lain tidak bukan karena tidak menyatukan kita yang berjuang memperjuangkan sunnah ini biar bersatu. Sebab satu hal yang perlu diingat. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada tiga jenis. Umat dakwah, umat ijabah dan umat ittiba. Umat dakwah begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi rasul, semua manusia ketika itu menjadi umat Nabi Muhammad tak kira apa agamanya cuma mereka dipanggil dengan umat dakwah iaitu mereka menjadi target sasaran dakwah Nabi Muhammad termasuk semua orang kafir cuma namanya umat dakwah umat ijabah atau umat istijabah iaitu mereka yang memberi respon memeluk agama Islam. Dan ini banyak. Sebagaimana sabda Nabi, semua kita tahu umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak, 72 daripadanya masuk neraka kecuali satu. Yang 72 tadi itu, itu termasuklah Syiah, Khawarij, Mu'tazilah. Yang satu itu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi syiah itu Islam juga. Itu sebabnya Iran menamakan negeri mereka Republik Islam Iran. Jumhuriyah Islamiyah Al-Iraniyah. Lebih kurang macam itu. Islam juga. Sedangkan yang satu tadi itu dia lebih tepat panggil umat ittiba. Ittiba maknanya ikut betul-betul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan asas utamanya kembali pada Quran dan sunnah sebagaimana yang kita sebutkan tadi. Itu saja sebenarnya peranan gasma. Oleh sebab itu ana ingin jelaskan sedikit kalau setujulah Begitu ditugaskan dari Arab Saudi kerja di kedutaan Arab Saudi Islamic Counselor sebagai pendakwa. Kita dihantam terus, dikritik terus, dikritik terus tahun 80. Tiga tahun kemudian 1983 tak tahan terus dikatakan sesatlah, songsanglah, mula Mula menulis mula menulis dan kita cabar siapa yang ingin berdebat, mari kita berdebat dengan apa yang saya tulis. Sampai hari ini, 20, 23, tak ada satu orang pun yang memperdebat apa yang kita tulis. Lihat, dari 1983 sampai hari ini, dekat 40 tahun, menulis. Alhamdulillah, buta pertama-tama yang ditulis adalah hakikat dua kalimah syahadat. Karena nak memberitahu betapa pentingnya kita dengan dua kalimah syahadat. Apa rukunnya, apa syaratnya, apa perkara yang membatalkannya. Dan itu kurang mendapat perhatian oleh pendakwah Nusantara. Disebabnya anak Ana tulis juga tentang akidah. Alhamdulillah sudah sampai tiga jilid akidah al-sunnah al al-jama'ah jilid satu, dua, tiga kita juga tulis kitab al asmaul husna setebal 930 muka surat itu sebenarnya semua nota-nota kemudian kita juga tahu bahwa orang nusantara ini termasuk malaysia baca Qurannya bagus tapi tak faham Quran kita tulis kitab tafsir hari ini dah sampai 18 juzuk sampai hari ini tidak ada yang me menentang atau mengajak kita. Karena kita cukup dengan dalil. Sebab kita yakin Islam agama dalil, bukan agama ikut-ikutan. Islam bukan agama keturunan. Islam adalah agama Allah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau tidak mau sesat, ikut Quran dan sunnah. Oleh sebab itu, sehubungan dengan pertanyaan tadi, saya pelawa. Mana-mana NGO anda Gasma ingin buku yang saya tulis lebih kurang 50 jenis buku termasuk tadi 18 juzuk tafsir Asmaul Husna kemudian 5 jilid ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadith kemudian banyak lagi kitab-kitab yang lain tolong NGO NGO under Gasma berada di di di, daerah-daerah kalau sudi hubungi saja Gasma dan kita akan kirim buku-buku itu free gratis kata orang Indonesia free of charge bukan ustaz kaya kita ada ribuan jamaah sebut saja jemaah saya memerlukan buku ini boleh tak tolong kita print bersama untuk saya kirim ke Johor, ke Melaka, ke Anu. No problem. Itu satu di antara cara nak menyeragamkan. Sebab dia tentang akidah, tentang tafsir, tentang asma'ul husna. Betul tak itu ilmu-ilmu yang utama itu? Wallahu Wallahu'alamu. Datang dah. Sampai dah. Turut tekol. Belum lagi. Satu soalan lagi. Last. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Herdina Dasma Sabah yang dimuliakan Tuan Moderator dan juga ahli-ahli panel. Uh, soalan saya agak mudah juga. Mungkin tadi Prof. Rora ada sebut juga antara halangan-halangan dalam apa ni uh, solidariti asatizah uh, pejuang sunnah cuma persoalan saya bagaimana untuk meningkatkan solidar solidariti asatizah ini bagi mengelakkan percakaran pertemuan secara terbuka khususnya di medsos saling mengkritik secara terbuka mana men uh, menunjukkan kelemahan kita Uh, minta duit cadangan lah supaya perkara itu dapat dibendung dan uh, bagaimana untuk kita lebih terbuka dengan menggalakkan uh, followers kadang-kadang satu grup atau asas asasizah ini tidak menggalakkan murid belajar kepada pihak lain takut nanti kadang ada kontradik dengan dia punya, so uh, kalau lebih terbuka maka dia dapat ilmu daripada banyak kan, itu lebih baik tapi masalah yang berlaku hari ini kita maklum kadang-kadang kalau dia berguru di satu tempat, ah sini sajalah. Kalau bahasa Sabah panggil, janganlah tempat lain. Jadi soalan saya lebih macam gitulah. Terima kasih. Baik, mungkin okay, kita izinkan Abu Anas Madani. Dia tadi dia seorang Tak jawab lagi. Jadi alhamdulillah, terima kasih kepada sahabat kita. Ini kita kembali kepada adab lah, kepada adab. Masalah akhlak. Kita orang yang patut sangat-sangat men meneliti tadabur ayat wa innaka laala khuluqin azim sesungguhnya engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempunyai akhlak budi pekerti yang sangat mulia cuma lebih-lebih lagi akhlak kita sesama kita pendakwah sesama kita pendakwah jadi kalau ada perbezaan tidak diperluaskan jurang dan Alhamdulillah kita ada grup masing-masing ada. Nombor telefon pun ada. Nombor WhatsApp pun sudah ada. Kalau ada tak faham tanya ya. Ustaz Abu Anah contohnya kalau saya cakap boleh tak saya saya fulan. Saya rasa kenyataan ini perlu pada penjelasan. Kan senang gitu. Ni dak dia panggil apa ni hak tulis yang ada warna-warni tu apa nama tu post status status lalu oh nampak hebat ada PhD cakap dia pun tak pandai ha je dah mula dah mula buka pintu fitnah yang bawah tu oh kata orang naik tocang selalu tulis ha ha mulalah sedangkan kita boleh selesai ya sama-sama kita dalam dalam secara perbincangan secara muzakarah secara ilmiah dan kalau perlu dijumpa gasmak ambil tanggungjawab boleh buat di di apa ni di pejabat ke di mana ke kita perlu menama itu yang saya sebut tadi di antara punca masalah kita riab al qiyadah penghormatan kita kepada siapa dalam dalam kumpulan kita ini pada siapa kita nak kata siapa kalau orang lain tak apa dia ada syekh dia hak syekh kata itu jelah syekh kata hitam hitamlah Sehingga dimasyhurkan Ini kerja Ustaz Zainal ni Bongkar benda ni Kita dengan guru ni macam macam mayak dengan pemandi je Guru nak dia pemayak nak mandi ni balik sini pun boleh Pusing sana bila Terlebih masuk air dalam hidung pun dia tak marah Mayak dengan guru macam mana mayak dengan pemandi mana ada marah Kita dengan guru pun macam tu lah Dia tak boleh nak cakap apa Kita tidaklah memandulkan otak kita sampai begitu kita yang belajar sunnah ni ada ilmu jarh wa ta ta'dil, ada ilmu kritikan, ada ilmu tetapi kita gunakan ilmu muzakarah. Ilmu berukhuwah itu lebih utama daripada yang ada ini. Jadi itu kita agak longgar disiplin akhlak sesama kita ini longgar apabila kita tidak menggunakan pendekatan bertanya khabar berbincang dan apa saja. Mana boleh jadi orang ini tersilap cakap, tersilap tulis, Cakap ya tak? saya rasa benda ni ada salah. Pada perkiraan saya ataupun kalau kata salah tu macam mengkritik dah. Guna pertanyaan. Ha, ada ke tidak saya kurang faham. Jadi bahasa-bahasa uslub yang boleh apa ni tidak menimbulkan perbalahan itu lebih harmoni. Kita cubalah guna pendekatan yang ada ini insya-Allah tapi satu lagi yang kita elok iaitu bila ada masalah hubungi terus kalau boleh berjumpa berjumpa kalau ada muzakarah-muzakarah ilmiah ini cantik muzakarah ilmiah ni saya cadang banyak kali dah hari ni banyak kita contohnya kita-kita yang bersanak ni kita apa ni masalah al-iman contohnya apa dia panggil usul sunnah yang Imam Muhammad yang yang lain-lain itu kena baca dengan berguru supaya kita boleh tahu apa tafsir ulama-ulama yang terdahulu tentang kata-kata imam itu. Itu penting sebagaimana doktor sebut tadi. Kalau tidak kita ambil ini kita pergi pasang. Banyak benda yang kita kadang-kadang tersilap. Ataupun kita itu silap cetak pun berlaku. Kita silap cetak, kita pergi bina di atas yang tu, oh itu dasar lagi. Jadi banyaklah kerusakan yang berlaku apabila kita gopoh dalam uh, nak mengeluarkan satu-satu pandangan, satu-satu masalah. Karena itu saya sendiri lambat, Facebook saya lambat. Nak respon ke satu-satu isu tu lambat. Sebab kita nak tengok dulu. Apa orang ni cakap, apa yang dijawab oleh ustaz lain. Mungkin dalam sebulan, setengah, dua minggu, barulah kita keluar video ulasan kita kepada tajuk yang berlaku. Supaya kata orang, At-Tarayus mengambil masa berfikir tengok sana sini itu lebih baik daripada kita istiajal gopoh nanti kita rebah payah nak bangun itu jelah. nasihat kita semualah untuk saya sendiri dan kepada asatizah kita supaya tidak gopoh dalam satu-satu perkara wallahu alam assalamualaikum assalamualaikum ya, barakallahu fikum ala ijabah Allah Ta'ala beri berkati semua Syekh-Syekh kita yang Di depan ni Dan anda semua di atas uh, kehadiran Dan mereka di atas pemberdangan uh, Pada petang ni yang Alhamdulillah Sangat bermanfaat dan juga uh, InsyaAllah kalau diamalkan dan juga dilaksanakan Boleh menjadi wadah uh, Gerakan bagi apa, gasma Menjadi orang tengah kepada Semua permasalahan Al-Sunnah insyaAllah Baik uh, Jadi uh, insyaAllah kita berhenti di sini Uh, dan uh, kita harap semoga ta Allah Taala terima segala amal kita ucangan kita hari ini uh, tulus untuk wajahnya dan menjadikan kita uh, mendapat faedah daripada apa kita uh, pelajari dan menyampaikan dan beramal dengan apa kita pelajari insya-Allah wallahu aalam wa ala muhammadin wa sallam alhamdulillah rabbil alamin subhanak wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kita serahkan balik kepada kita punya chairman.